Allah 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 Bismillahirrahmanirrahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi washabbihi ajmain amma ba'du rabbi sadri wa yasili amri wa hlwadta lisani yafqau qawli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua yang sedang menonton perspektif bersama Prof Daus Dan ini merupakan siri kita yang keempat ya alhamdulillah dan di mana pada siri yang pertama, kedua dan ketiga kita telah membawakan tetamu yang istimewa yang hebat dalam bidang kepakaran masing-masing bagi membawakan kepada kita yang berbeza ya yang bukannya perspektif umum di mana konsep kita adalah santai tapi sampai di mana ketelusan diutamakan di sini ya dan sudah tentu Hari ini uh, majority kita tahu kita akan membawa satu topik yang cukup istimewa dan sudah tentu kita bersama dengan seorang sahabat yang saya boleh kata sejujurnya barulah saya uh, mula WhatsApp dengan beliau berhubung dengan uh, melalui IG hanya lebih kurang sebulan lebih ya sebulan lebih jadi sebelum itu ya sahabat-sahabat saya nak seru kepada sahabat-sahabat semua yang sedang menonton agar komen, tolong tag kawan-kawan anda yang senuntus sekarang. Anda tag mereka, tag mereka, ajak mereka datang tengok dan kemudian share. Dia share di Facebook anda dan juga share di WhatsApp group, family, jiran, masjid dan sebagainya. Silakan. Dan jangan lupa, kita juga akan ada kan slot istimewa di mana sahabat-sahabat semua boleh bertanya soalan. Kami ambil soalan anda dan kemudian akan diajukan kepada panelis kita pada malam ini. Dan tajuk kita istimewa. Tajuk dia adalah Rahsia Gaza yang tidak diketahui. Hebat kan? Siapakah beliau? Siapakah panelis? Sebagaimana dalam poster, okey, nama glamour beliau Nadir Anuri An nama belakang satu je, Kamaru Zaman. Masih muda. Muda kerana bagi saya simpel saya dia muda. Begitulah. Walaupun muda sehari dan sebagainya. Tetapi, masya Allah, saya cuba membaca dan menyelidik sempur sedikit. Kita tidak mahu terlalu banyak memuji kerana kita tidak mahu membantu syaitan untuk menghancurkan ataupun men menjahannamkan sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita. Kita doakan agar keikhlasan beliau, keikhlasan kita semua dan pelihara beliau di sana. Dan beliau juga, Masya Allah, saya tengok kepada qualifications beliau, kelayakan beliau. Beliau memiliki ijazah sarjana muda sains marine. Ha. Pada Ada ijazah sains ini ada di, di Palestin. Okey. Dan kemudian, masya-Allah, beliau juga diploma syariah dan bahasa Arab Kolej Antarabangsa Damsyik Syria sampai 2012 dan beliau terpaksa pulang ke Malaysia kerana perang telah meletus di situ. Dan kini, beliau juga sedang uh, menjalani ijazah, mengambil ijazah sarjana muda syariah University Islam Gaza. Dan kalau kita tengok, beliau merupakan seorang yang sangat aktif ketika di zaman persekolahan lagi. Dan beliau merupakan pengasas bersama, pengasas persatuan Cinta Gaza Malaysia, ketua koordinator Roadshow Isu Syria dari Syam kepada Alam, Persatuan Pelajar Malaysia Syria, pengasas Pusat Budaya Malaysia dan Palestin, pengasas bersama Palestin Malaysia Strategic Initiative dan pengasas bersama gabungan My Aksa defender dan sudah tentu tuan-tuan dan -tuan, puan, puan beliau merupakan satu-satunya rakyat Malaysia yang berada di Gaza 2013. Sahabat kita saudara Nadir Anuri. An Assalamualaikum Nadir, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Nadir di situ semua sehat? Alhamdulillah sehat semuanya. Alhamdulillah tak silap saya sekarang waktu di Gaza lebih kurang dalam pukul 4 lebih? Ya, yeah, 4 40 petang. 4 40 petang. Di situ waktu asar pukul berapa? Asar baru dalam 7 minit tadi azan. Azan ya? Eh? Masya-Allah, masya-Allah. Dan maghribnya? Maghrib lewat dalam jam 7.50 petang. Jam Maka malam. dia, dia ada satu dia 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 jauh jarak agak jauh sikit ya? Eh? Ah, ha, jauh sikit. <laughs> okey okey masya-Allah masya-Allah. Jadi alhamdulillah ini kali pertama saya dapat bersama dengan Nadir uh, bagi saya bagi saya secara peribadi merupakan suatu penghormatan untuk uh, bersama dengan Nadir kerana banyak benda yang saya nak belajar daripada Nadir kerana uh, saya ambil tahu tentang uh, isu Palestin tetapi saya boleh kata dan saya tidak malu untuk mengaku bahawa saya berada di Palestin uh, pada tahun ini bulan lepas sebelum ni ambil tahu adalah begitu fokus kerana fokus kami lebih kepada dakwah, pemikiran dan sebagainya ya tetapi kali ini dia lain sikit Allah jentikkan hati saya untuk uh, dapat tahu lebih lanjut tentang dan di situlah kenalan dengan Nadia dan saya mula ikut uh, di Facebook di Instagram ya seorang insan Dan di fahamkan Nadia juga sangat ya sekarang ya? dan sekarang Nadia sangat busy di di Gaza ya saya jadi sekarang ni kalau kalau Nadia di sana uh, macam mana apa apa aktiviti seharian dekat dekat, dekat Gaza sebenarnya Oh ni kita di Gaza uh, brother Fidaus. Ya. Yeah. Uh, pertama sekali terima kasihlah atas jemputan kita pada hari ni bercerita dalam satu medium yang saya rasa jarang-jarang uh, uh, kita dapat masuk. Uh, so, kita biasa na dengar nama brother Fidaus uh, dan biasa kita libatkan apa-pun dengar penglibatan brother Fidaus dalam ruang dakwah. Uh, hari ni kita pergi jauh sikit sampai ke bumi Palestin. Dan uh, Palestin sebenarnya adalah satu role model yang cukup baik untuk kita jadikan sebagai uh, pengajaran untuk orang yang berdakwah sebab di sini uh, ialah bumi yang sangat-sangat diberkati bumi uh, para pejuang dan di sini kita nampak uh, bagaimana para pejuangnya adalah role model uh, kepada kita mereka yang sanggup mengorbankan semua yang mereka ada harta masa tenaga malah nyawa mereka dan bukan nyawa mereka saja tapi juga nyawa orang-orang yang mereka kasihi untuk uh, berada di dalam perjuangan pembebasan bumi Palestin ini uh, yang mana bumi Palestin ini pastinya kita tahu dan kita yakin adalah milik kita bersama bukan saja milik orang-orang Uh, uh, Islam ataupun orang-orang Palestin secara khusus. Jadi uh, jadual kita dekat bumi Gaza ni sebenarnya ketika inilah sebenarnya sekarang ni musim peperiksaan di universiti uh, dan uh, ni adalah semester yang terakhir walaupun banyak kali dok tangguh-tangguh semester ni dengan sebab uh, kesibukan kerja dan dengan sibuk uh, kita budak bersafir selalu berada di luar daripada Palestin. Uh, tetapi tolong uh, doakan insya-Allah kita selesai dan tamat uh, supaya kita boleh masuk ke bidang master pula dah lama dah dalam bidang degree yang kedua ni jadi dia perlu selesaikan segera insyaallah. Jadi selain daripada urusan dengan keluarga, urusan dengan apa uh, oh, universiti uh, kini uh, Cinta Gaza Malaysia alhamdulillah. Sebelum daripada perang pun sebenarnya menjadi saluran ataupun jambatan kepada sekitar 20 buah NGO Malaysia untuk menyampaikan bantuan dan uh, dalam projek bulan Ramadan yang kita laksanakan baru-baru ni kita salurkan bantuan daripada lebih 20 buah NGO Malaysia. Dan kita bekerjasama dengan lebih daripada 110 buah NGO tempatan. Jadi musim Rabat ini memang musim yang sangat sibuk. Tapi bila jadi perang, ni, kita menyampaikan sumbangan pula daripada rakan-rakan kita di bawah Aid for Palestine, ada lebih daripada 100, sekitar 150 buah NGO. Dan juga di bawah My Aksor Defenders yang ada sekitar 20 buah NGO anak-anak muda. Jadi memang setiap hari kita bangun selain daripada kita duduk Uh, dalam live uh, cerita mungkin live kali ini ni uh, brother Fidaus adalah live nombor 95 mungkin uh, selepas tamat uh, perang uh, yang berlaku baru-baru ni dan selain daripada tu kita keluar berjumpa dengan uh, penduduk melaksanakan projek-projek uh, berjumpa dengan kementerian-kementerian yang terlibat untuk rebuild semula Gaza dan uh, kita laksanakan beberapa uh, sambutan tadi sebenarnya kita baru balik daripada sambutan bersama-sama dengan anak-anak tahanan Palestin uh, yang berada dalam penjara Zainis Israel kita buat sambutan dan kita buat live sebenarnya dan kalian boleh tengok yang belum tengok di lambat 84 Palestine dan My aqsa Defenders kita bagi kalian tengok dan cerita bersama-sama dengan anak-anak tahanan Palestin yang mana ada sebahagian daripada mereka puluhan tahun tidak pernah berjumpa dengan ibu dan ayah mereka ataupun tak pernah berjumpa dengan ayah mereka ada sebahagiannya lahir uh, brother Fidaus dia lahir daripada oh kata sperma yang dibawa lari uh, daripada uh, daripada penjara Ha, maksudnya dibawa lari daripada penjara uh, dan dia dilahirkan di luar daripada penjara tanpa ayahnya pernah uh, melihat uh, melihat anak-anak mereka ini uh, ada yang lahir uh, umurnya 2 bulan uh, dapat jumpa dengan ayahnya kemudian ayahnya dimasukkan di dalam penjara solitary confinement uh, tak dapat berjumpa dengan siapa-siapa selama 12 tahun dan uh, selepas 12 tahun dia keluar daripada solitary confinement dia dapat berjumpa semula dengan anaknya maksudnya dia jumpa pertama anaknya 2 3 bulan umurnya Kemudian jumpa sekali dah 12 tahun, 13 tahun anak-anaknya. Maka, alhamdulillah, hari kita di bumi Gaza ni dapat kita manfaatkan. Harapnya dengan sebaik-baiknya dengan seikhlas ikhlasnya untuk membantu mereka yang berada di sini. Amin, amin. Insyaallah, insyaallah. Uh, tidak mudah, tidak mudah. Saya secara peribadinya uh, beberapa minggu yang lepas saya juga ada satu live uh, bersama dengan uh, seorang doktor uh, dari Palestin dan beliau berada di Palestin uh, sangat emosional. Ya, saya sendiri pun terasa emosional sehingga isteri saya kena masuk ke dalam bilik yang saya buat live ni untuk dia bagi tahu saya slow sikit slow sikit slow sikit. Sebab emo emosi dia menggam emosi kita melihat kepada rayuan di mana uh, mereka tidak uh, dia tidak meminta kepada kami untuk memberikan uh, duit untuk makan tapi dia kata we can go hungry for few days or even weeks but do not allow us okay to be illiterate jangan biarkan kami untuk tidak mendapat pendidikan biarlah kami hantar anak-anak kami ke universiti biarlah mereka jadi doktor supaya apabila perang letus mereka boleh merawat mereka boleh merawat dan sebagainya dan saya sangat tersentuh sebenarnya uh, pada saat itu dan untuk makluman uh, para penonton dan juga uh, nadi juga uh, kami di MRM Multiracial Revert Muslim juga sebahagian daripada NGO yang membentuk Aid for Palestine itu sendiri ya. Yeah. Jadi alhamdulillah. Baik. Uh, kita, kita santai, kita santai tapi kita kita nak tahu dah saya tahu kita dah biasa dah tahu apa Gaza okay. tapi hari ini tajuk kita sangat special iaitu rahsia Gaza yang tak tahu Ada di situ saja yang dia akan tahu selok belok itu. Jadi sangat menarik. Apa sebenarnya rahsia di sebalik Holocaust dan kumpulan mafia? Ha, kita nak sebut mafia ni. Mafia biasa kita dengar Al Bacino, The Godfather kan. Tapi yang ni kita nak sebut ialah rahsia di sebalik Holocaust dan kumpulan-kumpulan mafia Israel. Ha, dahsyat. kita nak tahu. Mosak kita biasa dengar. Macam mana dengan mafia-mafia Israel ni? Nanti, silakan. Baik, terima kasih atas soalan yang ditanyakan oleh Brother Fidaus. Dan sebenarnya isu-isu yang melibatkan dengan Holocaust, yang melibatkan dengan pergerakan kumpulan-kumpulan mafia sebelum daripada peristiwa nakbah bermula daripada tahun 1948. Kita tahu 1948 berlaku peristiwa nakbah. Tapi sebelum daripada itu sudah ada gerakan-gerakan yang sangat-sangat dominan di bumi Palestin itu sendiri dan di luar daripada bumi Palestin untuk mengusahakan Dua perkara yang utama yang dibuat oleh Zionis Israel untuk berkuasa ke atas bumi Israel ha? ya untuk berkuasa ke atas bumi Palestin. Yang pertama sekali apa yang mereka lakukan ialah usaha untuk mereka berkuasa secara uh, demografi uh, ke atas penduduk uh, ke atas uh, bumi Palestin iaitu dengan cara mereka menghalau seberapa ramai mungkin keluar daripada penduduk-penduduk Palestin -penduduk, uh, yang asal keluar daripada bumi Palestin sama ada dengan pengusiran dan usaha, usaha yang berlaku selepas pengumuman tarikh 15 Mei waktu ketika itu tarikh pengiktirafan terhadap kewujudan Israel itu sendiri ataupun dengan cara menjadikan kehidupan penduduk-penduduk Palestin itu tidak selesa sampaikan mereka sendiri meninggalkan kawasan-kawasan yang mereka duduki dan ketika itu apa yang dibuat sebelum daripada 1948 ialah pergerakan-pergerakan yang dibuat oleh beberapa kumpulan tentera yang terancang tetapi belum diiktiraf ketika itu yang berada di bawah sayap uh, Zionis iaitu kumpulan-kumpulan uh, yang namanya uh, Haganah, yang namanya Irgun, yang namanya Lehi, uh, Lehi ni kita kenal sebagai Stern Gang dan mereka ini sebenarnya ketika itu bukan sahaja melakukan operasi ke atas orang-orang Palestin tetapi melakukan juga uh, jenayah uh, pengbomban, uh, pembunuhan ke atas tentera-tentera uh, British ketika itu jadi ini mungkin satu hakikat yang orang-orang British dia tidak tahu ataupun dia cuba untuk nafikan bahawa sebelum daripada 1948 sebenarnya telah berlaku pembunuhan anggota tentera mereka sendiri oleh kumpulan-kumpulan mafia uh, Zionis ini dengan tujuan dia nak menimbulkan kekacauan dia nak menunjukkan bahawa kawasan itu diduduki oleh orang-orang yang tidak uh, bertamadun uh, yang perlukan uh, ketamadunan dan sebagainya perlu di diperintah uh, oleh satu uh, kerajaan yang baru Ha, iaitu oleh tentera-tentera, uh, oleh orang-orang Zionis itu sendiri dan uh, apa yang dilakukan mereka itu bukan sahaja berlaku di bumi uh, Palestin tetapi juga berlaku sebenarnya di luar daripada kawasan Palestin iaitu di kawasan-kawasan yang diduduki oleh orang-orang Yahudi ha, seperti di Jermani ha, seperti di Austria seperti di Europe ha, seperti di uh, Amerika apa yang mereka buat ialah mereka cuba ha, menakut-nakutkan penduduk-penduduk Yahudi yang ada di dalam negara-negara tersebut ha, dengan mengadakan uh, false flag uh, operation uh, seolah-olah bukan mereka yang buat tujuan dia apa? tujuan dia untuk takutkan orang Yahudi untuk sebutkan kepada orang-orang Yahudi bahawa sebenarnya kalian tidak selamat di sini satu-satunya tempat yang kalian selamat ialah Israel ha, maka kalian kena berpindah beramai-ramai ke Israel barulah uh, kalian akan selamat di negara negara bangsa yang khusus uh, yang kita sedang bangunkan untuk orang-orang Israel ketika itu ha, dan uh, itu sangat penting untuk mereka sebab apa? sebab ramainya orang Israel di bumi Palestin menjadikan kawasan itu adalah kawasan majoriti yang diduduki oleh Zionis Yahudi dan menjadikan kawasan tersebut dapat dikuasai dengan dapat dikuasai dengan mudah sebab tu kalau kita tengok pada sekitar tahun 1550 an sebenarnya penduduk Yahudi yang asal yang ada di dalam bumi Palestin adalah sekitar 1.7% saja daripada penduduk maksudnya di bumi Palestin memang ada orang Yahudi yang asal tetapi uh, jumlah mereka sekitar 1.7% saja daripada penduduk uh, pada tahun 1938 uh, golongan itu meningkat uh, menjadi sekitar 20% tetapi selepas 1948 uh, kumpulan itu hampir menjadi uh, menjadi separuh uh, penduduk Palestin separuh penduduk Yahudi separuh uh, sebab yang ramai itu telah pun orang yang Palestin yang ramai itu yang sekitar 800 ribu itu telah pun dihalau dengan cara uh, dengan cara uh, tidak bertamadun uh, oleh orang-orang Zionis itu sendiri yang mana disebutkan oleh historian-historian uh, pakar-pakar -historian, uh, sejarah Yahudi sendiri seperti Ilan Papit, dia menyebutkan bahawa apa yang berlaku ketika itu ialah ethnic cleansing, pembunuhan dan penghalauan, uh, penghapusan etnik terhadap orang-orang Palestin yang asal uh, yang ada di situ. Ada uh, kita boleh baca sejarah, boleh tengok video-video, boleh uh, baca dengan uh, lebih lanjut bagaimana uh, usaha yang dibuat itu oleh kumpulan-kumpulan mafia ini uh, antaranya mereka mengepung kampung-kampung yang diduduki oleh para penduduk dan mereka tinggalkan satu uh, dia, dia buat macam kepungan uh, tiga side satu side dia biarkan terbuka uh, dan mereka membunuh uh, secara uh, teratur orang yang berada di sini sampai kan yang nak keluar ni hanya ya, orang yang boleh lagi keluar melalui side ya uh, side yang terbuka saja ada uh, sebenarnya penduduk Palestin ketika itu mereka meninggalkan bumi Palestin uh, dalam keadaan mereka menjangkakan dalam masa terdekat mereka akan dapat kembali semula uh, isteri saya orang Palestin neneknya bercerita kepada dia dia katakan bahawa ayah dan ibunya selalu sebut kepada dia bahawa ketika mana kami dihalau keluar daripada bumi kami dalam peristiwa nakbah kami mengunci pintu rumah kami, kami tinggalkan makanan 2-3 hari saja untuk ayam itik yang ada di rumah dan kami dimaklumkan tak apa selepas 3 hari lagi nanti tentera Arab akan datang, akan masuk, akan selamatkan kita daripada penjajahan. Jadi kita ni tak payah bawa apa-apa barang, kita akan balik dengan selamat insyaAllah dalam masa 2-3 hari lagi. Jadi mereka pun keluar sedemikian daripada rumah-rumah mereka tanpa membawa apa-apa bersama-sama dengan mereka. Melainkan kunci rumah sahaja dan mereka tunggu 3 hari. 3 minggu, 3 bulan, 3 tahun, 30 tahun, 40 tahun sampai sekarang mereka telah menanti 73 tahun tetapi masih belum ada peluang untuk mereka kembali ke rumah mereka yang asal dan begitu juga apa yang berlaku dalam peristiwa Holocaust itu sendiri sebenarnya kalau kita baca tentang Holocaust kita akan dapati bahawa banyak negara sebenarnya ketika itu dia boleh masuk campur untuk menghalang peristiwa Holocaust itu daripada berlaku dan menyelamatkan orang-orang Yahudi tetapi kenapa tidak berlaku campur tangan ketika itu di peringkat negara-negara Eropah dan negara-negara seperti US. Mereka ketika itu tidak mahu masuk campur sebab kalau mereka masuk campur maksudnya orang-orang Yahudi itu perlu diselamatkan dan dibawa ke kawasan yang selamat di luar daripada Germany ni contohnya, di luar daripada Austria. Ha, maka kawasan yang selamat untuk mereka ketika itu di mana? Ha, negara mereka sendiri iaitu iaitu Britain ataupun Amerika. Ha, jadi Amerika ni salah sebuah negara sebenarnya yang dicadangkan untuk menerima kehadiran orang-orang Yahudi secara beramai-ramai untuk menyelamatkan mereka daripada holocaust tetapi mereka menolak ketika itu dengan sebab mereka tidak mahu menerima pendatang-pendatang orang-orang Yahudi maka berlakulah holocaust dan bila mana dibuka satu negara baru yang asing daripada mereka iaitu bumi Palestin, dicadangkan untuk jadi tempat baru pendatang-pendatang ini masuk maka orang-orang Amerika sangat seronok mereka dapat laluan, mereka dapat jalan untuk pastikan negara mereka tidak dibanjiri oleh orang-orang Yahudi tetapi mereka mampu buang dan tolak ke tempat yang ke tempat yang lain. Dan uh, isu ini bukan sahaja melibatkan orang-orang Yahudi itu sendiri, orang-orang uh, uh, Eropah itu sendiri, ataupun orang-orang US itu sendiri. Tetapi kalau kita baca kenyataan-kenyataan yang ditulis oleh pengasas negara Israel itu sendiri, seperti David Ben Gurion, uh, kita akan dapati bahawa disebutkan uh, sebenarnya aku ada peluang untuk menyelamatkan mangsa-mangsa Holocaust ketika mana ia berlaku, tetapi aku memikirkan bahawa Peristiwa Holocaust itu sangat-sangat penting untuk membentuk masa depan generasi Yahudi yang baru. Ha, maksudnya kalau Holocaust itu berlaku, barulah orang akan takut, barulah orang akan nampak bahawa betullah Yahudi ini kesiannya, orang tak suka kepada dia dia perlukan negara bangsa mereka sendiri barulah orang akan terima bahawa kita perlukan sebuah negara yang khusus untuk kita sebab itu aku tidak menghentikan pembunuhan orang-orang Yahudi pada hari ini untuk aku menjamin kedudukan dan masa depan orang-orang Yahudi pada pada masa yang akan datang jadi kita kena banyak membaca sebab orang-orang Yahudi ini sangat licik sangat kuat menipu sangat kuat memutar belik tak, tak. Ha, maka kita kena baca bagaimana mereka menggunakan holocaust bagaimana mereka menggunakan program di Rusia dan sebagainya untuk mengejar matlamat zionisme itu sendiri iaitu mewujudkan sebuah negara bangsa khusus untuk orang-orang Yahudi di bumi Palestin Allah. bila bila tadi uh, apa liciknya mereka sebenarnya saya ada buat sedikit kajian tentang uh, topik ini uh, dan juga bagaimana strategi uh, perang media kita sebut tentang strategi sebab antara bidang yang saya suka uh, walaupun dakwah tadi Nadia sebut tentang dakwah tapi dakwah ni kalau kita lihat dia lebih kepada uh, pemikiran uh, kepercayaan kalau kita nak mengubah kepercayaan seseorang dia adalah pemikiran jadi maksudnya apa input yang masuk dia akan output tindakan kita keputusan kita dia perbuatan kita dan sebagainya semua itu adalah output hasil daripada input maka sebenarnya ini uh, sangat terancang dalam mem mereka bijak ataupun kita boleh kata licik ya. Eh? Kalau kita lihat ada satu kajian mengatakan mereka ada lebih kurang lima approach mereka cakap tentang kematian akibat keganasan mereka tapi mereka tak sebut begitu dan kita akan dapati bahawa naratif-naratif uh, ini sangat biasa kita dengar terutamanya di uh, pentas antarabangsa. Contohnya mereka akan memainkan perasaan empathy. Empathy bila berlakunya uh, terkobanya nyawa rakyat Gaza, semua nyawa itu adalah bernilai. Kami faham akan kehilangan nyawa orang yang tidak bersalah di Palestin ini. Dan mereka buat pengakuan. Dia, mereka juga memainkan satu sentimen. Mereka tidak mahu menafikan berlaku, tapi mereka juga memainkan satu sentimen. Kami mengaku bahawa Israel tidaklah selalu berjaya dalam membendung kematian orang awam dalam serangan kami. Kami tetap committed untuk memastikan bahawa tidak ada kematian bagi orang awam apabila berlaku nyerangan. Mati diserang ketika terkoban adalah orang awam. Bagaimana baru-baru ini mereka mengebom sebuah bangunan yang dikatakan ada semua yang ada di situ. Tapi dituduh mereka sebagai satu sarang pengganas di situ. Banyak lagi, banyak lagi dan sebagainya. Sebenarnya. Baik, tadi lain daripada apa yang berlaku dan kita tahu eh, tadi Nadi sebut tentang bagaimana mafia mereka kan dan bahawa bekas presiden dan juga perdana menteri mereka Shimon Peres, Benjamin Netanyahu, Arya Sharon, mereka itu dulu adalah daripada pengganas yang kemudian apabila terhasilnya negara Israel, mereka itu jadi ahli politik dan kemudiannya menjadi Perdana Menteri. Dan kita tahu, Nadir pun tahu, Naftali Pan Bennett sekarang ini. Beliau pernah berkhidmat di dalam tentera. Beliau pernah mengatakan bahawa beliau berbangga membunuh orang Arab. Ya? Yeah. Jadi kalau orang Malaysia kita ataupun seluruh dunia ada Perdana Menteri baru ni, baguslah. Benjamin Netanyahu dah tak ada. Lebih baik. Kalau tengok sejarah ke seperti Benjamin ataupun jauh lebih teruk daripada Benjamin Netanyahu kan? Baik, tadi menarik Jadi kita dah sebut tadi tentang mafia dan sebagainya tentang kumpulan-kumpulan mafia dan juga kaitan dengan Holocaust bagaimana Holocaust itu wajib laku masyarakat agar bersimpati agar mereka mampu menghasilkan uh, bangsa Yahudi yang baru Now, sekarang ini kita tak nak sebut tentang mereka dulu kita nak sebut tentang apa yang berlaku di Gaza bagaimana dengan kehidupan penduduk di Gaza waktu perang bagaimana kehidupan mereka Uh, pertama sekali saya respon sikit menarik apa yang disebutkan oleh Brother Fidaus tadi uh, Bagaimana sebenarnya mereka yang awal berada memperjuangkan isu Zionism ini adalah daripada kalangan wartawan uh, Sebab itu mereka ada keupayaan yang sangat baik untuk mengeluarkan output uh, sebagaimana yang disebutkan uh, Contohnya kita tengok uh, Theodor Herzl itu sebenarnya adalah seorang wartawan uh, Sebab itu dia pandai sangat mengolah isu untuk memenangkan uh, ideologi Zionism yang dia bawa okay, Saya akan bagi satu nasrah nanti bukunya kepada Brother Fidaus satu buku yang digunakan khas untuk diajarkan kepada wartawan-wartawan Israel menerangkan kepada mereka berkenaan dengan istilah-istilah uh, yang sepatutnya mereka gunakan uh, berkenaan dengan bahan-bahan uh, yang ada yang secara khusus mereka perlu gunakan bila mana mereka bercakap tentang uh, isu Palestin uh, ataupun bila mana mereka bercakap tentang uh, isu Israel yang sedang mereka pertahankan uh, jadi mereka menggunakan istilah-istilah uh, ini secara secara sistematik secara strategik dan duka citanya kita orang-orang Islam mungkin tak sampai ke tahap mereka bila mana kita bercakap tentang isu Israel kan kita ni duk cakap tentang isu Israel bila mana kita marah dengan orang Israel kita sebut maknya hijaulah makan cincau dan sebagainya dan kita perlu sebenarnya sampai ke satu level yang jauh lebih tinggi daripada daripada mereka sendiri bila mana mereka perangi kita dengan ilmu, kita kena juga perangi mereka dengan fakta, dengan ilmu dan dengan penuh kebijaksanaan. Dan soalan yang ditanyakan oleh Brother Firdaus, saya rasa adalah soalan yang sangat penting. Sebab kita selalu melihat bila mana berlaku peperangan sahaja ataupun bila mana berlaku serangan sahaja ke atas bumi Gaza, maka bumi Gaza ini akan mendapat simpati. Sedangkan hakikatnya, bumi Gaza ini secara khusus adalah bumi yang sedang berdepan dengan kesakitan dan kesempitan sejak daripada tempoh yang sekian lama. Ha, sejak daripada tahun 1948 dan lebih-lebih lagi bila mana mula dikepung pada tahun 2006 ha, dan kalian tahu pada tahun 2006 apa yang berlaku ialah pilihan raya yang melibatkan dua faksi utama dalam bumi Palestin iaitu uh, Fatah dan juga Hamas yang mana ketika itu yang menang kerusi majoriti di parlimen ialah Hamas ha, dan Hamas tidak diiktiraf kemenangan mereka lalu mereka uh, cuba untuk digulingkan kuasa uh, oleh pihak Fatah tahun 2006 sebenarnya berlaku satu perang saudara kecil uh, di bumi Gaza ini yang menyebabkan kematian sekitar 100 orang uh, pemuda Palestin dan uh, selepas daripada itu Fatah keluar daripada bumi Gaza dan mereka pergi berkuasa di tebing barat uh, sedangkan di bumi Palestin uh, di bumi Gaza uh, uh, tempat ini dikuasai oleh Hamas dan bila mana dikuasai oleh Hamas maka uh, ia diberikan layanan uh, teroris uh, layanan uh, sebagai pengganas uh, tempat ini ditutup Tempat ini tidak dibenarkan pergerakan keluar dan masuk. Tempat ini berdepan dengan 1001 kesakitan. Dan kalau kalian sekarang ini berada di rumah masing-masing melalui dan merasai perednya PKP yang kalian lalui dua minggu ini plus lagi dua minggu dan wallahualam a'lam berapa minggu lagi akan berterusan. Sebenarnya penduduk di bumi Gaza ini dia telah berdepan dengan PKP, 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 PKP dengan p yang tidak berpenghujung sejak pada tahun 2006 kita tidak boleh merentas negeri tak boleh keluar daripada wilayah Gaza ini tak boleh pergi daripada Gaza nak pergi ke Kota Al-Quds sembahyang di Masjid Al-Aqsa pun tidak boleh anak-anak yang terpaksa dihantar keluar daripada bumi Gaza untuk dapatkan rawatan di bumi Gaza tak boleh dihantar keluar sampaikan kadang-kadang mereka ini mati di hadapan mata ayah dan ibu mereka anak-anak yang menghidap kanser dan sebagainya Ha, begitu juga suami dan isteri yang mana terpisah dalam tempoh yang begitu lama Sampaikan perlu ambil keputusan ha, untuk bercerai Suami duduk di luar bertahun-tahun tak boleh nak masuk semula dalam Gaza Dengan sebab sempadan yang ditutup dan sebagainya terpaksa bercerai Begitu juga pemuda-pemuda yang tidak mendapat peluang pekerjaan ha, Hampir 50% pemuda hari ini dia keluar daripada universiti tidak mendapat peluang pekerjaan Yang dah berumur 35 tahun ke atas dan lebih tua daripada itu tidak mendapat peluang ha, Untuk berkahwin untuk membina masa depan Ha, begitu juga mereka yang ha, dapat beasiswa di luar daripada bumi Gaza dengan sebab tidak dapat keluar terpaksa mengorbankan ha, beasiswa mereka, terpaksa mengorbankan pendidikan mereka. Ha, jadi hakikatnya di bumi Gaza ini sebenarnya bukan sahaja mereka sengsara dan mereka sempit di waktu peperangan. Di waktu peperangan dia ha, akan putus elektrik, akan ada elektrik selama 3 jam sahaja dan akan ha, putus selama 21 jam. Tetapi di luar pada waktu peperangan pun tidak ada elektrik juga. 8 jam sahaja ada elektrik dan 16 jam yang seterusnya elektrik akan putus. Begitu juga di waktu peperangan akan ada masalah dari segi sempadan yang tidak dibuka yang akan menyebabkan bahan-bahan binaan tidak boleh masuk dan baik pulih negara contohnya tidak boleh dibangunkan sehingga kan sejak daripada tahun 2014 ada sekitar 50000 buah rumah yang telah musnah separuh yang sampai sekarang masih belum lagi dibaiki. Maka kita berdepan dengan perang sekali lagi kita berdepan dengan sekitar 14,000 rumah-rumah lain yang musnah separa yang masih juga belum yang masih juga belum dibaiki. Jadi ini masalahnya Brother Fidaus Ini yang orang tak faham. Orang kata oh ni perang ni hanya berlaku pada tahun 2008. Tahun 2008 berlaku perangan, peperangan dan serangan ke atas Gaza hanya selama 22 hari. Tahun 2012 berlaku perang yang selepasnya sekitar 10 hari sahaja. tahun 2014 berlaku sekali lagi peperangan yang berlangsung selama 51 hari dan perang 2021 ini berlaku 11 hari maka kalau kita rasakan bahawa penduduk di bumi Gaza ini hanya berdepan dengan kesakitan dan kesempitan ketika waktu perang maksudnya kita tidak ambil peduli tentang isu Palestin dan isu Gaza ini melainkan hanya dalam tempoh sekitar 3 bulan yang mana sejak daripada tahun 2006 sampai 2021 ini kita tak rasa pun kesakitan yang dirasai oleh anak-anak kita yang berada di sini beberapa uh, bulan yang lepas saya duduk bersama-sama dengan Kementerian Pendidikan. dan mereka menceritakan bagaimana satu hari mereka terjumpa seorang uh, mahasiswa uh, wanita uh, pengsan di hadapan uh, pintu universitinya. Uh, jumpa di uh, pengsan dan uh, wanita ini mahasiswa mahasiswa ini diselamatkan dan dibawa ke hospital dan di, diberikan uh, rawatan. Dan bila mana ditanya mahasiswa ini kenapa? Kenapa kenapa engkau boleh pengsan? di hadapan uh, apa nama di hadapan uh, pintu universiti maka dia maklumkan sebenarnya sejak daripada awal dia masuk ke dalam universiti uh, dia terpaksa berjalan kaki berbelas-belas kilometer untuk pergi dan balik daripada rumahnya ke tempat universiti kerana dia tidak mampu untuk bayar tambang kenderaan yang mungkin keperluannya setiap hari hanyalah sekitar RM5 saja RM6 saja tapi dia tak mampu nak bayar dia terpaksa keluar daripada rumah selepas subuh berjalan kaki ke universiti dan balik semula dengan berjalan kaki dan hari itu dengan sebab cuaca yang terlalu panas, maka dia pengsan di hadapan universiti sampailah dia pengsan barulah orang tahu rupa-rupanya dia telah aa, begitu cekal dan begitu gigih aa, terpaksa berjalan kaki berbelas-belas kilometer untuk sampai ke untuk sampai ke universitinya. Aa, begitu juga beberapa aa, tahun yang lepas saya ingat satu peristiwa yang sangat-sangat me -me -me menyayat hati bilamana seorang sahabat saya datang kepada saya aa, dan disebutkan kepada saya Nadib saya perlukan bantuan untuk anak saya yang menghidap kanser anak saya ni uh, dia perlukan bantuan untuk beli ubat uh, sebab dia sakit kanser. Maka ketika itu tidak ada orang yang peduli tentang Gaza. Masa tu tak ada peperangan, tak ada apa-apa yang berlaku ke atas Gaza. Tidak ada serangan. Orang lain tak nampak kesakitan yang sedang dirasai oleh penduduk di bumi Gaza. Maka ketika itu NGO kita memang tidak ada sumbangan, tidak ada duit yang masuk langsung. Maka kita maklumkan kepada dia, saya minta maaf kepada kamu, tak boleh nak bagi sumbangan kepada kamu sebab kita tak ada duit langsung dalam akaun NGO kita maka dia dia sebut kepada kita tak apalah kalau begitu saya berserah saja kepada Allah mudah-mudahan Allah bukakan jalan untuk memudahkan urusan saya maka selepas itu apa yang berlaku Dua bulan selepas itu saya pergi ke sebuah masjid jumpa semula dengan pemuda ini dan saya bertanya khabar anaknya apakah yang sudah terjadi kepada anaknya adakah sudah beransur sihat ataupun apa yang telah berlaku maka disebutkan alhamdulillah Nadir anak saya ini telah pun menghadap Tuhannya telah pun mati dia tarik nyawanya kerana uh, dia tak mampu nak belikan ubat untuk bagi rawatan kepada anaknya. Maka itu kesakitan yang kita rasakan. Kalian mungkin berada jauh di Malaysia, kalian rasakan bahawa uh, kalau tak bagi sembangan, alamak, hari ini tak bolehlah. Bulan ini tak boleh nak bagi sembangan uh, sebab duit terlalu sikit. Uh, tak boleh nak bagi uh, sokongan. Tak boleh nak rasa nak boykot sikit tempat-tempat uh, uh, yang perlu dia boikot dari segi makanan dan minuman. Uh, sebab, alamak, tak apalah satu hari ini saya nak makan. Uh, dah setahun ini tak makan uh, alif bata contohnya kan, tetapi kami di sini bila mana uh, kalian nampak angka-angka syuhada uh, contohnya yang baru-baru berlaku uh, berla dalam perang yang baru-baru berlaku baru ni uh, hari ni ada 10 orang syuhada esok ada 20 orang syuhada uh, kemudiannya ada 30 orang syuhada bagi kami di sini kami bukan melihat mereka sebagai angka tetapi kami kenal siapa yang syahid kami kenal bahawa mereka adalah jiran-jiran uh, kami mereka adalah anak kepada uh, isteri kami uh, mereka ini adalah kawan-kawan kami di universiti uh, maka saya rasa itu satu benda yang kalian perlu ambil perhatian ha, dengan wajar aja habis perang pun kalian kena ikut apa yang sedang berlaku di bumi Palestin sebab kalian kena tahu dan kalian kena rasai penderitaan berterusan yang mereka sedang hadapi di sini ha, dan kalian kena tahu bahawa mereka tidak hanya terkesan daripada peperangan tetapi mereka telah terkesan sejak daripada tahun 2006 ha, dengan blokade ha, dengan siege yang berlaku ke atas bumi Gaza dan selagi mana blokade ini tidak diangkat maka mereka hidup dalam penindasan dan mereka hidup di bawah kezaliman penjajah-penjajah Zainul Israel. suara ramai ya, yang fikir bahawa pantuan hanya diberikan bermusim bila mana ada perang baru kita salur ada perang perlu kita salur tapi macam Nadir sebut 3 jam 8 jam ya dan macam Nadir sebut juga ada suami isteri yang sehingga terpaksa bercerai terpaksa bercerai bukan kerana tak cinta Bukan kerana tak nak. Bukan kerana bercerai, kerana mati. Tetapi bercerai kerana terlalu lama. Tak tahu bila boleh masuk. Ya. Bayangkan rakyat Gaza sendiri pun tidak dapat masuk ke dalam Gaza untuk bertemu dengan ahli keluarga mereka sendiri. Dan ini sekaligus, Nadir, saya, dia mengingatkan saya kepada beberapa status uh, di IG dan juga di Facebook oleh Nadir uh, mengisahkan tentang uh, seperti ada orang kata apa yang da dari sudut saya membaca seolah-olah uh, Nadir sedang mengeluh mengeluh bahawa uh, Gaza ini bukan macam di Malaysia dan sebagainya kalaulah orang Gaza sendiri pun tidak boleh masuk ke dalam Gaza sebenarnya bagaimana orang Malaysia ataupun mana-mana negara mereka kata nak masuk Gaza kata nak masuk saja. Macam macam saya tengok dalam salah satu status status Nadir sendiri, Nadir kata, okey, Malaysia ni bukan macam Gaza. Uh, Malaysia ni bukan macam macam uh, Gaza ni bukan macam Malaysia. Boleh main rendah, boleh main masuk je. Okey, ada cara dia dan sebagainya. I, i, ini yang buatkan saya rasa agak terkelu sebenarnya. Terkelu kerana contoh Nadir dah ada di situ. Adakah keperluan contohnya saya nak membantu rakyat Gaza, rakyat Palestin. So, kalau saya pergi, saya pergi seorang, duit tiket mungkin 4, Nah, no, kalau empat ribu tu, kalau saya tak pergi, adakah wajar, wajib untuk saya pergi ke sana? Saya tak kata salah, eh. Cuma bayangkan kalau saya seorang empat ribu, kalau saya bawa sepuluh orang dan empat puluh ribu, empat puluh ribu tu, apa yang boleh dibuat di Gaza sebenarnya? Banyak. Jadi sebenarnya, tadi ini membawa saya kepada macam mana sebenarnya cara yang terbaik untuk uh, Nadi dengan sahabat-sahabat uh, di Gaza itu sendiri. Sumbangan. Main reda je ke, terus suka hati aku masuklah. Sedangkan rakyat Palestin sini pun nak masuk Gaza pun tak boleh Suami isteri terpaksa bercerai Kerana tak dapat masuk Tak tahu bila sembah, sempadan boleh dibuka Sebenarnya isu nak masuk ke dalam bumi Gaza ni Saya rasa kalau dari, dari kalangan NGO-NGO Yang telah berpuluh-puluh tahun uh, Berusaha untuk membantu Gaza Mereka sangat-sangat tahu dengan isu ini mereka sangat kenal dengan kesusahan untuk masuk ke dalam bumi Gaza. Ha, masalahnya bila datang NGO-NGO yang mungkin pertama kali nak membantu ataupun yang semangat dengan keadaan yang baru berlaku uh, menyebabkan mereka nak cuba masuk ke dalam uh, ke dalam bumi Gaza. Uh, masalahnya bila mana NGO-NGO seperti ini ataupun individu-individu mereka cuba masuk tanpa mereka bertanya kepada orang yang terlebih dahulu berada di di bumi Gaza dalam perjuangan bumi Gaza. Bukan saya saja tetapi uh, bila benda saya sampai di bumi Gaza pada tahun 2013 sudah ada banyak NGO-NGO besar yang lain. Uh, yang berada bersama-sama dalam perjuangan untuk uh, membawa dan mempertahankan uh, bumi Palestin ini. Kita tahu bahawa di bumi Gaza ini sebenarnya ada dua sempadan sahaja untuk keluar masuk manusia. Satunya di sebelah utara yang namanya sempadan Erez, uh, pintu masuk di antara Gaza dan juga tanah haram Israel yang mana pintu ini dibu dia digunakan oleh NGO-NGO antarabangsa dan digunakan oleh wartawan-wartawan antarabangsa Tetapi tidak boleh digunakan oleh orang Malaysia Sebabnya apa? Sebab kita tidak ada hubungan diplomatik dengan Israel Maka kita tidak boleh lalu melalui Israel untuk masuk ke dalam bumi Gaza Makanya tinggal satu lagi pintu sempadan Iaitu pintu sempadan Rafah Dan pintu sempadan Rafah ini ialah di antara Gaza dan juga bumi Mesir Dan Mesir ini dia bergantung kepada siapa yang memerintah Sama ada dia akan benarkan masuk atau tidak Kalau kita tengok pada zaman Husni Mubarak pintu sempadan di Bumi Gaza ini dibuka kadang-kadang uh, hanya sekali ataupun dua kali dalam tempoh sekitar tiga bulan. Dan setiap kali dibuka, hanya dibenarkan pergerakan keluar masuk seribu orang sahaja. Ha, maksudnya pada zaman Husni Mubarak itu sendiri, uh, orang yang dibenarkan masuk sekitar dalam masa dua tiga bulan, hanya seribu orang yang hanya boleh keluar dan masuk. Uh, dan ini termasuklah ataupun uh, melibatkan orang-orang tempatan. Ha, maksudnya pergerakan untuk masuk dan keluar ke dalam Bumi Gaza ini sangat-sangat susah. Kadang-kadang uh, kalau kita... Daftar untuk keluar daripada bumi Gaza akan datang giliran kita mungkin 6 bulan, 7 bulan selepas daripada itu barulah kita boleh keluar daripada bumi Gaza Itu dalam keadaan yang baik lah ha, Ada yang orang pernah mendaftar sampai kena tunggu 1 tahun setengah 2 tahun baru boleh keluar daripada bumi Gaza ha, Sebab yang menunggu tu puluhan ribu dengan macam-macam urusan Tapi yang dibenarkan keluar seribu orang sahaja Maka itu yang berlaku pada zaman uh, Hosni Mubarak Selepas itu berlaku ber ke pertukaran kepimpinan Naik Dr. Morsi dan Dr. Morsi Alhamdulillah adalah seorang pemimpin yang melayan dan menganggap uh, Gaza itu sebagai wilayah Mesir sendiri Dan dia membuka sempadan seluas-luasnya, membenarkan berlaku perniagaan Ketika itu Alhamdulillah masya Allah adalah hari-hari yang terbaik yang dialami dan dilalui oleh penduduk Gaza sejak daripada kepungan uh, pada tahun 2006 Yang mana mereka boleh keluar dan masuk ke dalam bumi uh, Mesir uh, dengan bebas Dan diberi layanan yang baik oleh pihak tentera dan uh, kita merasakan nikmat dapat bermusafir daripada bumi Gaza itu nak sampai ke Cairo uh, dalam tempoh uh, 7 8 jam kita boleh sampai ke Cairo uh, pada zaman Husni Mubarak ataupun pada zaman selepas jatuhnya Dr Morsi uh, kadang-kadang kita perlukan masa 2 3 hari uh, untuk sampai ke Cairo uh, dengan uh, puluhan checkpoint yang ada kadang-kadang terpaksa tidur di tepi jalan uh, sama ada kanak-kanak orang tua wanita tunggu giliran berbelas-belas jam uh, untuk lalu Uh, Suez Canal dengan uh, dengan sebab keizinan tidak diberikan untuk orang Palestin lalu uh, di atas Qubrus Salam uh, jambatan As-Salam yang merupakan laluan utama kami terpaksa lalu di di bahagian bawah uh, di tempat-tempat yang dikhususkan untuk orang-orang yang orang kata kelas kedua kelas ketiga lah lalu uh, orang-orang Palestin tu ketika itu begitu anggapan terhadap orang-orang Palestin dan uh, selepas jatuhnya uh, Morsi dan pada zaman Dr. Mursi sebenarnya juga ada sekitar 500 buah terowong yang digunakan untuk masuk dan keluar daripada bumi Mesir dan Gaza uh, ditutup semua terowong-terowong tersebut uh, dipenuhkan dengan air-air laut uh, dipasang tembok-tembok uh, bawah tanah untuk menghalang sebarang pergerakan berlaku di antara kedua-dua sempadan dan uh, sempadan ditutup uh, semula dan kembali semula seperti zaman uh, seperti zaman Hosni Mubarak uh, cuma dalam uh, waktu ini sebenarnya baru saja dalam sekitar 2-3 bulan yang lepas sempadan dibuka dengan lebih baik dan dibenarkan untuk berlaku pergerakan keluar dan masuk. Brother Vitaus paling lama saya pernah tunggu di sempadan untuk masuk bila mana saya bertolak daripada Malaysia dan dengar bahawa kumpulan haji akan dibenarkan masuk ke dalam bumi Gaza dan saya pun tahu sebenarnya kalau kumpulan haji ni dia buka sempadan khusus untuk orang yang balik daripada haji saja dia tak buka untuk orang-orang lain tapi saya kata tak boleh saya dah terlalu lama duduk di Malaysia terpaksa balik semula untuk sambung kerja di bumi Gaza ketika itu kalau tak silap saya sekitar tahun 2000 ke 2015 ataupun 2000 kurang gitulah 2015 maka apa yang berlaku saya pun baliklah ke bumi Gaza dan sampai ke sempadan dan sebagaimana yang dijangka ketika itu memang tak dibenarkan untuk masuk ke dalam bumi Gaza ha, maka kami terpaksa balik masa tu kawasan yang paling selamat ataupun kawasan yang dibenarkan untuk orang-orang uh, asing duduk ialah di kawasan yang namanya Al Arish ha, tetapi ketika itu kami tak sempat nak sampai ke Al Arish terpaksa duduk di uh, sebuah perkampungan ha, yang namanya Sofa yang berdekatan dengan sempadan ha, dan sebenarnya ketika itu dia ada undang-undang uh, darurat Uh, yang mana orang-orang uh, awam dia tidak boleh keluar daripada rumah selepas jam 8 malam. Kalau keluar boleh ditembak on the spot uh, oleh tentera uh, dan tidak ada masalah uh, sebab kawasan itu adalah kawasan high security. Uh, dan ketika itu kami tidak ada pilihan, kami duduk di rumah seorang pemuda uh, yang kami jumpa kebetulan di sempadan orang tempatan dan ketika itu kami berdepan dengan malam yang cukup-cukup uh, menyakitkan. Uh, Rupa-rupanya lelaki itu adalah seorang penagih dadah kita duduk tidur di ruang tamu bersama-sama dengan seorang rakan orang Palestin yang ada kerakyatan Amerika dengan isterinya yang sedang mengandung jadi kami bertiga duduk di di ruang tamu bersama-sama cuba untuk berehat setelah perjalanan berhari-hari untuk sampai ke sempadan itu dan pada masa yang sama kita bau bau dadah yang sedang di oleh pemuda-pemuda tersebut di bilik satu lagi ada ada lagi satu bilik kosong tapi bilik tu digunakan untuk menternak ayam Ha, jadi satu bilik ada ayam, satu bilik ada penagih dadah Kami duduk di ruang tamu bersama-sama Dan uh, ketika itu bila dah siang Alhamdulillah kami cepat-cepat lari daripada Kampung tersebut, kami pergi ke kawasan yang lebih selamat Yang namanya Al-Arish ha, Dan ketika itu saya duduk ha, hampir sebulan untuk tunggu sempadan dibuka. Ha, maksudnya kita duduk nak tunggu sempadan tu dibuka semula hampir sebulan kita duduk bersama-sama ha, dengan ribuan penduduk-penduduk Palestin yang berada di situ. Yang nak ceritanya sangat-sangat susah sebenarnya untuk masuk ke dalam, untuk masuk ke dalam bumi Gaza. Ha, sebab itulah ha, selalu kita nasihatkan nak masuk tanya dulu. Ha, dan kalau ditanya kita tak ada masalah untuk maklumkan bahawa dalam tempoh 2-3 tahun yang terakhir ini selain daripada waktu COVID-19 yang memang tidak ada orang yang dibenarkan masuk. Satu-satunya cara untuk masuk ke dalam bumi Gaza ialah melalui sebuah NGO antarabangsa yang namanya Miles of Smiles berkilo-kilometer senyuman. Miles of Smiles ini adalah NGO yang based di UK. Dia beri tanggungjawab oleh kerajaan Mesir untuk kumpulkan semua NGO seluruh dunia yang nak masuk ke dalam bumi Gaza dan dia dibenarkan masuk sekitar 2 ataupun 3 kali setahun. Setiap kali masuk dia akan bawa 30 ataupun 40 orang. Maksudnya setiap tahun yang dibenarkan masuk ke dalam bumi Gaza ni tak lebih daripada 200 orang ataupun 250 orang NGO antarabangsa yang boleh masuk melalui sempadan sempadan Rafah. Dalam keadaan Covid-19 tidak ada langsung NGO yang dapat masuk tetapi sekarang ni kita dengar bahawa Perdana Menteri kita berhubung dengan Presiden Aksisi, Menteri Luar berhubung dengan Menteri Luar Mesir dan mungkin akan ada kebenaran khas yang diberikan kepada NGO-NGO sebahagiannya untuk masuk ke dalam bumi Gaza kita doakan supaya urusan mereka dimudahkan yang dah ada di Mesir tu ahlan wasahlan masuk saja tapi yang ada di Malaysia kalau tidak ada 100% approval daripada pihak kerajaan Mesir daripada Kementerian Luar daripada uh, pihak keamanannya yang lebih utama dan lebih penting sebenarnya daripada Kementerian Luar maka tak perlulah sampai ke bumi uh, Mesir ke bumi Gaza ini hantarkan saja, salurkan saja sumbangan-sumbangan kalian kita akan buat dan laksanakan projek-projek kalian seolah-olah kalian berada di bumi seolah-olah kalian berada di bumi Gaza itu sendiri maka itu adalah jalan yang paling selamat jalan yang paling baik dan saya rasa jalan yang paling amanah untuk kita menguruskan kewangan dan sumbangan yang datang daripada orang ramai untuk bagi Gaza ini. Cuma di situ Nadir, dia dia satu perkara yang sangat uh, sangat penting apa yang tadi uh, sebut tadi iaitu walaupun dapat approval pre-approval uh, dari kerajaan Malaysia itu tidak bermaksud bila sampai ke Mesir uh, akan memberikan approval kepada kita. Ataupun walaupun mendapat kebenaran uh, dari kerajaan Mesir sendiri tetapi dia dapat masuk ke sempadan Rafah tetapi dari jalan nak sempadan Rafah tu nak sampai ada banyak sangat checkpoint dan mungkin sampai ke satu checkpoint tu dia akan suruh patah balik pun belum tentu dapat masuk jadi semolik-moliknya adalah kita kata dari kita beli barang dari Mesir kita bawa barang dan duit itu kepada NGO-NGO kita yang telah berada di Gaza kemudian biarlah beli barang dari dalam Gaza untuk memperkasakan ekonomi orang Gaza sendiri dari, dari luar Betul ke tidak? Baik yeah, betul. Tadi, dan, dan kita pun Kita pun tel telah Berbincang sebelum ini Bahawa uh, Kami MRM Dan juga pihak uh, Cinta Gaza Malaysia Juga ada satu inisiatif Dan mungkin sahabat-sahabat Tertanya Apa bro ni? Apa logo-logo ni? Kan? Apa benda ni? Mungkin Nadi nak cerita Apa signifikan logo-logo ni? Macam kita nak membantu cinta gaza untuk membantu rakyat di gaza. Apa apa maksud simbolik logo ni? Baik. Uh, logo yang berada di belakang brother Fidaus ni uh, adalah logo yang saya rasa paling simbolik uh, menggambarkan perjuangan orang-orang Palestin. Uh, kenapa? kerana apa? Karena kalau tengok saja logo ini, maka orang tahu siapa budak ini uh, yang sedang memakai pakaian yang bercompang-camping ini yang langsung tidak mahu menunjukkan wajahnya kepada uh, kepada orang yang melihatnya. Dan sebenarnya logo ini adalah logo yang dicipta oleh seorang pelukis kartun yang namanya Najib Al Ali. Dan Najib Al Ali ini melukis watak ini yang namanya watak Hanzalah pada tahun 1969. Dia lukiskan gambar Hanzalah yang boleh dilihat dalam banyak versi kartun di bumi Palestin. Tetapi satu sahaja kesamaan pada Hanzalah ini, iaitu Hanzalah dia tidak pernah menampakkan, dia tidak pernah menampakkan wajahnya anda disebutkan bagaimana Hanzalah ni dia tidak mahu menunjukkan wajahnya kepada alam ada dengan sebab kesedihan yang dia rasakan bila mana tanahnya dijajah bila mana dia terbuang daripada negaranya bila mana dia tidak mendapat perhatian Yang sepatutnya daripada umat Islam ataupun daripada masyarakat antarabangsa untuk membantu membela perjuangan bumi Palestin daripada penjajahan jadi Hanzalah ni saya rasa satu wajah yang kata nak kata wajah pun tak boleh juga sebab wajahnya kita tak nampak tetapi ia ada satu simbolik yang dengan sebab uh, terkenalnya uh, watak penama Hanzalah ini, uh, dia bukan sahaja digunakan uh, di dalam kebangkitan uh, di bumi uh, Palestin, tetapi juga digunakan di negara-negara yang lain uh, seperti di negara Iran, uh, di negara-negara uh, Kuwait dan sebagainya. Dan uh, watak ini sangat-sangat terkenal. Uh, maka tuan-tuan uh, dan puan-puan kenali watak Hanzalah ini dan uh, kita harapkan satu hari nanti walaupun uh, pelukis asalnya Najib Al-Ali itu uh, telah pun dibunuh uh, dengan sebab takutnya Zain Israel uh, kepada uh, wartawan kepada usaha mereka membawa dan mengenalkan watak-watak uh, yang boleh uh, membawa uh, kejatuhan dan membawa uh, apa identiti sebenar melondahkan wajah mereka sebenar uh, sebagai wajah apartheid uh, Najib Al-Ali ini telah dibunuh pada tahun 1987 tetapi kita harapkan satu hari nanti akan ada pelukis yang akan diberi tanggungjawab untuk melukis wajah Handala dalam keadaan Palestin telah dibebaskan dalam keadaan Handala dia ber, dia dah berpusing dan telah menampakkan wajahnya kepada kita bersama-sama insyaallah ada kita harapkan ia berlaku di zaman kita di usia kita kerana sebenarnya brother Fidaus disebutkan oleh pakar-pakar analis politik Israel Palestin pada Palestin pada hari ini yang datang daripada barat bukan daripada orang-orang Islam dia kata we have not been this close to the liberation of Palestine in the whole history of Palestine. Ha, dalam sejarah Palestin sejak daripada tahun 1948 malah sebelum daripada itu kita tidak pernah berada sedekat ini untuk membebaskan bumi Palestin. Ha, maka kita berada dalam waktu yang sangat-sangat beruntung selepas Sebelas hari telah menampakkan kebangkitan demi kebangkitan yang baru gelombang-gelombang yang kena kita bina bersama-sama untuk menjadi tsunami yang besar yang akan terus menenggelamkan kejahatan dan kezaliman Zionis Israel itu sendiri insyaAllah baik dan uh, kita memang mengambil kesempatan ini dan kita dah sebut bahawa macam mana kita nak membantu ini antara usul sama antara MR dan juga cinta Gaza Malaysia dan kita mengambil kesempatan live pada malam ini sebenarnya waktu sejujurnya saya kata wallahi Nadir pun boleh jadi saksi waktu saya menghubungi Nadir untuk mendapatkan beliau sama-sama live perancangan ini tak ada tetapi along the way, sahabat lain kata, Brother Fidos. Sebab saya antara yang sangat kritikal bila bak sumbangan ni. Saya harap tak ada yang tersentap dengan apa yang saya cakap. Okay. Tapi saya akan cakap terus terus Contohnya, kita jual barang rm ringgit. Lepas tu, kita kata, kita menyokong Palestin. Maka, belilah barang ini berjumlah rm ringgit. Contoh tak sebut nama apa, tak sebut barang apa. Barang RM100, maka RM5 daripada ataupun RM10 daripada Uh, ini kami akan sumbangkan kepada Palestin. Saya terfikir, kalau betul-betul nak sambung Palestin, kenapa RM5, RM10? Ringgit, ringgit? Maksudnya, itu macam dibagi diskaun 5%, 10% yang which is normal. Kalau nak, bagilah majority ataupun at least 45% daripada uh, jualan itu kepada Palestin. Kita tak mau menunggang, kita tak mau, kita kata penunggang agama. Ini bukan ini bukan penunggang agama. Ini penunggang Palestin kami, saya dengan Nadir sebagai pengurusi untuk NGO kami sendiri, okay, hari ini kami ambil kesempatan untuk melancarkan baju t-shirt yang berkaitan Hanzala dan tuan-tuan perempuan boleh lihat Okey. Ini adalah Hanzala. Dan tuan-tuan dan -tuan, puan, we stand with Palestine. Okey we stand with Palestine, kita nampak Malaysia dan juga Hanzal kami akan bagi tahu very clear card. 70% daripada penjualan keuntungan ni diberikan kepada Cinta Gaza Malaysia. 30% untuk MRM dan bukan itu saja tuan-tuan dan -tuan, puan ambil konsep daripada perjuangan di Palestin juga didatangkan. Apa yang dipanggil scarf apa ni? Dah deh. Kufia. Kufia okay, yang sangat sinonim dengan rakyat Palestin khususnya di Gaza dan pembelian skaf ini 100% akan diberikan kepada cinta Gaza Keuntungan dia 100% akan diberikan kepada cinta Gaza Malaysia. MRM dapat berapa? Tujuan nak menyokong. Nak menyokong, kita buat cara nak menyokong. Kita tak nak tunggang isu. Dan saya harap sahabat-sahabat ada link di situ yang telah diberikan di dalam ruangan komen. Okay. Boleh klik. Beli. Okay. Dan boleh sokong menerusi di situ. Masya Allah. Dan ini antara usaha kita untuk menyokong. Niat memang nak ke sana. Tapi, saya percaya kalau saya pergi ke sana, nanti terus terang saya kata, niat saya ada tak? Ada. Tapi, saya rasa saya tak perlu pergi. Sebab nanti dah ada di situ. If you can do the job better, why should I go there? Kalau niat saya betul-betul nak membantu rakyat Gaza, saya hanya salurkan bukanlah di situ. Kerana Nadir jauh lebih memahami Malaysia yang tak pernah saya jejakkan kaki ke Gaza. Dan saya di Gaza, saya langsung tak tahu apa-apa. Saya membebankan lagi usaha Nadir di situ. Kerana perlu melayang kehadiran saya, perlu menerangkan A to Z sekali lagi. Tak ada. Saya tidak buat, buat begitu. Baik. Jadi soalan terakhir sebelum kita pergi kepada soalan daripada penonton kita tentera al-Qasam ni saya sendiri pun nak tahu apa rahsia kekuatan kepada tentera al-Qasam ini. Ada yang kata yang ini kena solat subuh berjemaah, lepas tu kena hafal Quran dan sebagainya. Sebenarnya apa lagi rahsia tentera al-Qasam yang kita tak tahu lagi sebenarnya? Ini soalan yang ramai suka bertanya berkenaan dengan Brigade Zudin al khassam ada ha, Brigade Ezuddin al khassam ini sebagaimana yang kita lihat pada hari ini adalah tunjang, ha, tulang belakang kepada ter, bumi apa kepada perjuangan di bumi Palestin. Ah ha, iaitu kalau tidak ada Brigade Zudin Al-Qassam ha, walaupun kita tak mengagungkan Brigade Zudin al khassam itu ha, sampai ke tahap ha, kita ha, penama tak yakin ha, bahawa tanpa mereka kita tidak boleh menang, tidak tetapi uh, ketika ini mereka adalah tunjang kepada perjuangan di bumi Palestin ha, dan tanpa brigade Azzedin Al-Qassam mungkin Gaza itu sendiri sebagai uh, titik terakhir yang sedang dipertahankan oleh orang-orang Palestin di bumi Palestin ini uh, telah lama pun uh, jatuh dan brigade Azzedin Al-Qassam ini pertama sekali kita perlu tahu bahawa yang pertama sekali base-nya ialah di bumi Gaza ha, sebab itu ramai yang bertanya kepada saya uh, bila mana berlaku serangan dan pencerobohan ke atas Masjid Al-Aqsa Kenapa tidak Brigade Izzuddin Al-Qassam dia terus pergi membantu? Terus pergi menghalau keluar Zionis Israel yang masuk ke sana? Jawapannya sebab kami yang berada di Gaza termasuklah Brigade Izzuddin Al-Qassam kita tak boleh cross tanah jajahan 1948 yang kita sebutkan tadi untuk sampai ke Masjid Al-Aqsa. Sebab itulah bila mana seruan dibuat untuk Brigade Izzuddin Al-Qassam bantu dalam serangan dan pencerobohan di bulan Ramadan ke atas Masjid Al-Aqsa mereka membalas dengan menghantar serangan-serangan melalui roket daripada bumi Gaza masuk ke dalam tanah jajahan 1948. Itu yang pertama. sebab kita nak orang faham. Nanti orang kata eh, Brigade Azudi Al-Qassam ni dia duduk perang-perang tapi bila mana Masjid Al-Aqsa diserang dia tak masuk campur pula. jadi ni orang yang tak faham dan tak faham geografi keadaan di bumi Palestin. Yang kedua, Brigade Azuddin Al-Qassam ini ialah sayap tentera kepada Hamas. Orang duk tanya apa beza Hamas dan apa beza briged Brigade Azuddin Al-Qassam. Kedua-duanya sama sahaja. Ha, dan kedua-duanya adalah satu badan ha, tetapi ha, kepalanya ialah hamas Di bawahnya berada sayap tentera yang namanya Brigade Izzuddin Al-Qassam Ada ha, Brigade Izzuddin Al-Qassam ni diambil nama daripada siapa? Ha, ini satu poin yang sangat penting yang kalian perlu tahu Sebabnya Brigade Izzuddin Al-Qassam diambil namanya daripada seorang syekh Yang namanya Syekh Izzuddin Al-Qassam Siapa Syekh Izzuddin Al-Qassam? Syekh Izzuddin Al-Qassam sebenarnya adalah seorang pelajar Syria Yang datang ke bumi Mesir Universiti Al-Azhar untuk belajar di Mesir dan bila mana dia melihat uh, berlakunya penjajahan di bumi Palestin maka dia turun ke Palestin untuk membantu uh, dan ini berlaku pada sekitar tahun 1930-an datang uh, Izzuddin Al-Qassam daripada Mesir membantu melawan penjajahan di dalam bumi Palestin dan uh, uh, ketika itu uh, dia menjadi Orang kata apa uh, penasihat agama ataupun dia menjadi penyuntik kerohanian uh, kepada pejuang-pejuang yang berada ketika itu sampaikan mereka boleh uh, menimbulkan dan mencetuskan intifada demi intifada yang begitu banyak sebelum daripada peristiwa sebelum daripada peristiwa nakbah uh, boleh baca nanti kemudian uh, berkenaan dengan pembunuhan besar-besaran Darudil Essin apa ha, boleh baca berkenaan dengan revolusi Nabi Musa dan sebagainya semuanya berlaku sebelum daripada tahun 1948 ha, sebab itu kita kena tahu bahawa perjuangan untuk bebaskan Palestin dia tidak bermula ha, sebagai sebahagian dakwaan yang katakan selepas 1948 bahawa Palestin sebut nak pertahankan negaranya tidak nah ha, tetapi sebelum daripada itu telah banyak berlaku intifada ha, dan antara tokoh yang paling besar yang berjuang ketika itu ialah ha, Izzuddin Al-Qassam ha, dan Izzuddin Al-Qassam dia telah syahid dibunuh pada tahun 1935 dan uh, dengan itu namanya diabadikan sebagai nama Kataib uh, nama a uh, uh, brigade uh, kepada uh, Izzuddin Al-Qasam pada hari ini sebab apa kita suka sebutkan uh, hakikat ini sebabnya ialah uh, Izzuddin Al-Qasam itu sendiri datang daripada luar bumi Palestin dia bukan orang Palestin dan dia datang bawa perjuangan yang penuh keikhlasan uh, sampaikan dia berjaya untuk uh, disemadikan namanya sebagai uh, sebagai pejuang uh, di dalam bumi Palestin maka kalian tuan-tuan dan puan-puan Teruskan perjuangan uh, kalian insya-Allah. Uh, walaupun kita tak mintalah nama kita disemadikan, uh, tetapi bila mana nama kita diletakkan sebagai uh, orang yang berada dalam perjuangan ialah uh, satu yang cukup-cukup baik. Nah uh, untuk kita. Manalah satu hari nanti uh, ada pula uh, Brigade Ferdous Wong, Wai Hong. Uh, nama datang daripada mana nama brigade ni? Kata rupanya masya-Allah uh, seorang uh, revert Chinese dar daripada Malaysia datang berjuang di bumi Farasin Sampaikan namanya diabadikan. Uh, Masya-Allah. Jadi itu satu penghargaan bukan dengan sebab kita nak penghargaan tetapi satu penghargaan bahawa kita terlibat dengan perjuangan pembebasan bumi Palestin itu sendiri dan uh, Brigade Ezden Al-Qasam sebagaimana yang disebutkan oleh brother Fidaus tadi dia ada syarat-syarat yang sangat ketat uh, khususnya pada awalnya uh, sampaikan uh, dia boleh menjadi uh, pembela kepada agama dan juga uh, bangsa uh, Palestin uh, di bumi Palestin ketika ini Antara syarat yang awalnya diberikan kepada mereka ialah syarat supaya mereka kena menghafal Al-Quran 30 juzuk Mereka kena menjadi orang yang sentiasa solat berjemaah di masjid Dan mereka solat berjemaah ni ada pemantau-pemantau yang pastikan kehadiran mereka diambil Dan dipastikan ikut sistem yang dibuat termasuklah usrah-usrah, tamrin-tamrin Dan semua perjuangan mereka ini bermula dengan satu noktah iaitu bermula dengan Al-Quran sebab semua pejuang-pejuang Brigade -pejuang Ezzuddin Al-Qasam dia mula perjuangannya ketika usianya lima ataupun enam tahun setiap hari dia pergi ke masjid untuk menghafal Al-Quran dan masjid-masjid ini adalah pusat-pusat tarbiah untuk mereka lima enam tahun kadang-kadang tak boleh lagi membaca Al-Quran maka Syekh ni akan bacakan Al-Quran untuk dia diulang ayat tersebut berulang-ulang sampailah dia dengar dan dia boleh hafal melalui pendengaran jadi bila mana dia besar sedikit demi sedikit dia diserap ke dalam kumpulan-kumpulan usrah dia diberikan peluang uh, untuk belajar tentang akidah, tentang hadis, tentang sirah dan pastinya tentang perjuangan uh, Palestin itu sendiri dan pembebasan Palestin itu sendiri. Maka setelah dia ikut urutan-urutan uh, usrah yang perlu diikut, akhirnya dia akan sampai kepada satu tahap Iaitu untuk dipilih sama ada dia nak kekal berada dalam kumpulan Hamas ataupun dia nak pergi masuk ke dalam kumpulan uh, Brigade Izzuddin Al-Qassam. Uh, dan bila mana dia pilih untuk berada dalam Brigade Izzuddin Al-Qassam, uh, dia akan uh, berbaya bahawa nyawanya adalah untuk orang-orang uh, Palestine, untuk agama Islam dan uh, dia akan uh, diserap dan diberikan latihan khusus. Uh, jadi ini adalah uh, bagaimana mereka dapat masuk ke dalam Brigade uh, Izzuddin Al-Qassam dan ada beberapa ciri yang ada pada uh, Brigade Azidin Al-Qasam ini yang kalian perlu tahu. Ha, yang pertama sekali ialah ciri mereka iaitu ikhlas. Ha, dan keikhlasan mereka sangat jelas bila mana mereka ini setiap kali turun untuk menjaga sempadan pada waktu malam melalui ribat dan sebagainya, maka mereka ini diwajibkan untuk bertopeng. Ha, tidak boleh menampakkan wajah mereka ha, sebab nak memelihara keikhlasan mereka. Ha, jadi cuba bayangkan kita ni, kita lah kan yang buat kerja-kerja NGO ni yang buat kerja-kerja kebaikan ni yang buat kerja dakwah oh kita diarahkan kalau nak buat kerja kebajikan tak boleh ada orang ambil gambar tak boleh ada orang nampak semuanya kena ke dalam keadaan bertopeng untuk jaga keikhlasan hati kita kita fahamlah ha, ada NGO ni memang kena ambil gambarnya supaya nampak sumbangan itu sampai ha, tapi katakanlah kita ni orang kaya yang nak bagi duit daripada duit kita sendiri ha, tapi tak boleh ada satu kamera pun ambil gambar tak boleh ada orang nampak langsung kita buat kebaikan kita kena berada dalam keadaan bertopeng untuk pelihara keikhlasan kita. Mungkin susah untuk kita jumpa pada hari ini orang yang boleh buat sebegitu. Tetapi Brigade Zidin Al-Qassam nak kenal dia hanya dengan dua kaedah saja. Yang pertama sekali, bila mana dia adalah sebahagian daripada ahli keluarga kita. Dan yang kedua, ialah uh, bila mana dia sudah pun mati. Uh, bila mana dia sudah syahid, maka mereka ini akan Ha, mereka ini akan uh, apa nama mereka ini akan di uh, dinaikkan poster-poster wajah-wajah mereka yang memaklumkan bahawa mereka ini adalah sebahagian daripada brigade Ezuddin Al-Qasam ha, dan keikhlasan ini uh, adalah uh, sesuatu yang sangat-sangat bernama -sangat, jelas pada mereka ha, dan saya tengok orang miskin pun ada dalam al qassam orang kaya pun ada dalam al qassam ada ha, saya ingat satu peristiwa brother, Fairo, uh, brother Fidaus, bila mana saya sampai mula-mula ke bumi Gaza uh, saya dibawa ke uh, sempadan dan kita bawa bersama-sama dengan kita ketika itu makanan untuk kita makan malam bersama-sama dengan para pemuda ini uh, katakan kita bawa shawarma untuk bagi senang uh, Senang faham uh, kita bawa shawarma makan dengan pemuda-pemuda ini dan ketika itu ada seorang pemuda dia ambil shawarma yang kita berikan dia masukkan dalam dia masukkan dalam beg dia dan dia tak nak makan bersama-sama dengan kita maka kita pun tanya kepada ketua dia sebab apa dia ni tak nak makan shawarma yang kita bawa Ah ha, kita ada buat silap ke ataupun dia rasa benda tu tak betul ke ataupun apa masalahnya maka kita tanya kepada ketuanya sebab apa dia tak makan maka ketuanya sebutkan ha, rupa rupanya pemuda ini adalah seorang pemuda yang sangat susah yang mana pemuda ini dia keluar daripada rumahnya selepas isyak bersama-sama dengan pemuda yang lain untuk beribad ha, untuk jaga di sempadan sampailah waktu subuh tetapi dia tinggalkan isterinya dan anak-anaknya dalam keadaan mereka belum lagi makan dan dia tak sanggup nak makan makanan yang dia rasakan istimewa yang dia rasakan sedap ini seorang diri melainkan dia makan bersama-sama dengan isteri dan anak-anaknya maka dia simpan sandwich tersebut shawarma tersebut untuk dia bawa balik ke rumah selepas subuh barulah dia akan bahagi-bahagikan untuk mereka makan dan kenyang bersama-sama maka pemuda-pemuda ini walaupun mereka hidup dalam kesusahan walaupun mereka hidup dalam kesempitan tetapi mereka tetap juga keluar setiap malam berjaga di sempadan tanpa dibayar walau satu sen sebab mereka faham dengan perjuangan mereka, mereka tahu bahawa ada ke janji-janji Allah yang lebih baik yang mereka akan terima dalam perjuangan yang telah mereka yang telah mereka mulakan. Yang kedua, apa yang ada pada mereka ialah istiqamah dan uh, istiqamah ini juga sesuatu yang sangat jelas uh, pada orang-orang yang berada dalam brigade Izzuddin Al-Qasam. Ada uh, saya selalu ceritakan kepada kalian bagaimana ramai pemuda-pemuda dalam perang baru-baru ini termasuklah orang-orang tua mereka sangat-sangat sedih bila mana perang hanya berlangsung selama 11 hari sebabnya apa sebab mereka tidak dapat mengorbankan diri mereka di dalam perjuangan tak dapat nak mati syahid kita ni masya-Allah kalau pergi misi kemanusiaan pun ataupun katakan terlibat dengan perang kita dapat balik ke rumah kita dengan selamat kita kata ya Allah alhamdulillah Allah selamatkan nyawa aku rupanya aku ni masih lagi boleh hidup aku masih lagi boleh berjumpa dengan isteri aku keluarga aku tetapi pemuda-pemuda ini mereka menangis bila mana mereka balik daripada medan peperangan berjumpa dengan ahli keluarga berjumpa dengan anak-anak sebab apa sebab nyawa mereka tidak dapat tidak dapat dikorbankan untuk perjuangan mereka rasakan ya Allah aku ni ada buat silap ke Sampaikan aku tak dapat ditarik nyawa aku dan kita selalu ceritakan kisah bagaimana seorang pemuda yang namanya Abu Hussein. kita akan sebutkan namanya nanti Abu Hussein ini dia rumahnya adalah salah satu rumah yang paling awal dibom dalam peristiwa serangan baru-baru ini dan uh, Allah takdirkan Abu Hussein ni dia tak mati syahid. Ha, dia tercampak daripada katil tempat dia duduk dan tilam tempat dia baring itu ha, uh, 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 jatuh ke atas tubuhnya dan katil itu jatuh ke atas uh, jatuh ke atas tilam yang uh, tilam yang dia duduk tadi. Ha, maksudnya tilam dan juga katil itu seolah-olah menjadi perisai untuk Abu Hussein ini daripada mati syahid. Walaupun rumahnya ketika itu dibedil dengan tiga buah roket daripada F-16. Subhanallah. F-16 ni kalau bedil separuh roket pun orang akan mati syahid. Ha, tapi dibedil dengan tiga buah roket orang yang duduk di bawah rumahnya dua orang mati syahid. Ha, seorang wanita 57 tahun dan anaknya OKU yang duduk atas kerusi roda. Jiran sebelah rumahnya seorang daripada mereka lumpuh dan tidak boleh bergerak ha, dengan sebab serangan tersebut. Tapi Allah takdirkan perisai semula jadi terjatuh ke atas batang tubuh Abu Hussein ini sampaikan batang tubuhnya langsung tidak tercela daripada serangan melainkan sedikit sahaja kakinya terluka daripada daripada kesan serangan tersebut dan Abu Hussein ini dia bukan sahaja selamat daripada serangan tetapi bila mana dia dibedil dengan roket tersebut dia tercampak dan separuh tubuhnya berada di luar daripada bangunan nak jatuh daripada tingkat 5 bangunan dan separuh badannya lagi masih lagi dihimpap dengan katil yang menyebabkan dia tidak terjatuh Uh, tak mati syahid sebab jatuh daripada bangunan maka subhanallah Allah nak kekalkan usianya nak kekalkan nyawanya Allah tak tarik nyawanya dan uh, bila mana para pemuda datang untuk selamatkan Abu Hussein uh, dia, dia sebut kepada para pemuda Ya Allah sedihnya aku Ya Allah apa yang aku buat ni Ya Allah apa dosa aku sampaikan Allah tak tarik nyawa aku sampaikan kepada hari ini aku masih lagi uh, diberikan umur sedangkan aku ni dah hampir 50 tahun dan se selama aku uh, hidup ini aku tak ingat melainkan perjuangan ini yang aku cuba untuk kembangkan dia seorang komander Brigade Izzudin Al-Qassam dan di tangannya banyak ribuan pemuda-pemuda yang telah dilatih puluhan dan mungkin ratusan pemuda-pemuda yang telah syahid yang telah dilatih di bawah tangan-tangan tangan-tangan Abu Hussein ini dan Abu Hussein ni siapa namanya namanya ialah Wasim Abu Hussein Farhad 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 ni kalau orang yang biasa dengan isu Palestin dia akan biasa dengan nama Farhad sebab ada satu uh, ikon dalam dunia Palestin yang namanya Ummunidal Farhad. Ummunidal Farhad uh, yang disebut sebagai khansah Palestin sebab apa? Sebab dia mengorbankan tiga orang anaknya dalam perjuangan untuk bumi untuk bumi Palestin. Anak yang pertama yang terkorban yang namanya Muhammad yang keluar ketika umurnya 18 tahun untuk berjuang uh, dan keluar dalam misi istishhadi Mesti berani mati Yang mana dia tahu Maknya Kalau dia keluar Memang dia takkan kembali lagi Malah emaknya sebutkan kepada dia Jangan kau berani Untuk pulang ke rumah Melainkan engkau Dipikul uh, Oleh pemuda-pemuda yang lain uh, Dan emaknya Bukan sahaja melambai Pergi anaknya Malah emaknya itulah uh, Yang pakaikannya pakaian Yang ikatkan tali kasutnya Yang ucapkan kepadanya Selamat tinggal Wahai anakku uh, takalillah. Aku telah menghadiahkan engkau Untuk untuk Allah dan untuk perjuangan pembebasan bumi Palestin. Bukan sahaja Muhammad yang syahid, anak keduanya yang nama Nidal Farhad, orang yang pertama mencipta roket Brigade Izzuddin Al-Qassam. Yang mana pada tahun 2001, roket-roket tersebut hanya boleh sampai pada jarak 3 km sahaja daripada bumi Gaza. Bermula dengan perjuangan yang dibuat oleh Nidal Farhad, sampailah tahun 2021 kita tengok ah, bagaimana roket yang digunakan oleh Al-Qassam yang dinamakan sebagai A250, Ayash 250 boleh sampai pada jarak 250 km yang menandakan bahawa tidak ada satu titik pun di bumi Israel ketika ini yang tidak boleh dicapai oleh roket-roket Brigade Izzuddin Al-Qassam. Nidal Al-Farhad ha, juga mati dibunuh oleh Zionis Israel dan anak ketiga ha, kepada Ummu Nidal Farhad yang namanya Rawat juga dibunuh syahid oleh tentera-tentera Zionis. Anaknya yang keempat yang namanya Abu Hussein menangis dengan sebab perjuangannya sejak usia remaja dalam Brigade Izzuddin Al-Qasam tak dapat dikorbankan nyawanya dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tak dapat syahid bersama-sama dengan bersama-sama dengan adik-beradiknya yang lain maka ini nilai istiqamah yang ada pada mereka dan saya rasa kalau kita nak cerita panjang kan tak sempat pula kita buat sesi soal jawab jadi cukup untuk hari ini kita ambil dua nilai yang ada pada mereka iaitu ikhlas dan istiqamah yang mana dengan dua nilai ini sahaja sebenarnya sudah cukup uh, untuk kita melihat dan menilai perjuangan mereka dan menjadikan mereka sebagai contoh uh, dalam perjuangan kita masing-masing, insyaAllah. Okay, baik. Tadi kita dah dengar serba sedikit tentang Bridget Agong ni. Baik, sekarang ni kita ada, ada soalan Hus, uh, kita ambil soalan daripada penonton-penonton kita, insyaAllah. Antaranya ialah Muhammad Tarmi Momo. Dia tanya, apakah yang rakyat Malaysia sekarang ni boleh buat untuk rakyat Palestin. Baik. Kita bercakap tentang isu Palestin dan kita biasa dengar tentang banyak benda yang kita <tuh> boleh buat. Antaranya kita sebut tentang ceramah-ceramah penerangan, kita sebut tentang kempen-kempen boykot, kita sebut tentang sumbangan-sumbangan yang boleh diberikan. Tetapi pada saya, selain daripada apa yang disebutkan, apa yang lebih penting untuk kita rakyat Malaysia buat, ialah kita kena memahami isu Palestin secara keseluruhan. Dan cara kita nak faham isu Palestin secara keseluruhan ialah bukan dengan kita membaca post-post di Facebook, bukan kita membaca thread-thread di Twitter dan sebagainya, tetapi kita kena pegang satu buku sekurang-kurangnya berkenaan dengan isu Palestin dan kita kena habiskan dari kulit ke kulit. Sebab apa? Sebab bila kita ada satu tasawur yang jelas berkenaan dengan isu Palestin satu pandangan yang jelas tentang keseluruhan apa yang sedang berlaku di bumi Palestin maka kita akan jadi orang yang cinta kepada perjuangan ini kita akan jadi orang yang tidak akan meninggalkan perjuangan ini kita akan sentiasa uh, update dan tahu apa yang sedang dilakukan oleh musuh-musuh untuk menjatuhkan umat di kawasan bumi Palestin ini uh, kalau tak kita akan jadi orang yang uh, semangatnya datang uh, bermusim kita akan jadi orang yang perjuangannya uh, uh, bernoktah dan kita akan jadi orang yang uh, terlepas uh, daripada menjadi tentera-tentera pembebasan uh, bumi Palestin uh, ketika mana ia dibebaskan insya-Allah uh, dalam masa yang terdekat ini. Dan uh, sebenarnya kami di peringkat uh, Cinta Gaza Malaysia bersama-sama dengan rakan-rakan NGO yang lain, kita nak mudahkan usaha tuan-tuan dan puan-puan, kita dah hasilkan sebenarnya sebuah e-book uh, Q&A, question and answer isu-isu Palestin uh, yang paling perlu kita tahu berkaitan dengan sejarah, berkaitan dengan kebudayaan berkaitan dengan ekonomi dan sebagainya dan kita telah kumpulkan dalam sebuah buku kita akan uh, lancarkan insyaallah dalam masa terdekat secara percuma untuk semua membacanya dan lebih daripada itu kita akan adakan insyaallah uh, dua minggu sekali mungkin kita akan adakan kelas-kelas penerangan uh, berkenaan dengan soalan-soalan yang didedahkan dalam buku tersebut supaya kita faham apa yang sedang berlaku di sini uh, jadi kalian ikutlah uh, laman uh, cinta gaza malaysia ikutlah telegram kami, ikutlah laman ha, Nadi Al-Nuri ha, dan kita akan maklumkan juga nanti kepada uh, bro, bro Firdaus ha, supaya uh, beliau juga boleh maklumkan kepada kalian ha, bila mana kita mulakan insyaAllah ada satu lagi soalan iaitu uh, mereka juga bertanya Hamas sedang diserang dengan di mana digelar mereka sebagai Hamas uh, dan sebagainya boleh kongsikan untuk mata ke huja hujah-hujah mereka. Kerana saya sangat setuju bila uh, uh, Nadir sebut tadi iaitu, kita ni kalau nak uh, dekat, pergi dekat Facebook komen kau hijau dan sebagainya eh, dia tak ada strategi. Kita perlu mainkan strategi dan sebab itu saya memperkenalkan strategi untuk kita gunakan hashtag dan bila kita gunakan hashtag yang tepat maka mesej kita akan sampai kepada sasaran kita. Apakah informasi yang tepat bagi menjawab hujah-hujah dilontarkan terhadap Hamas itu sendiri? Bilamana bercakap uh, tentang Hamas uh, pertama sekali kita perlu faham satu benda iaitu negara Palestin berada di bawah penjajahan sejak daripada tahun 1948. Jadi bilamana kita sebutkan bahawa negara ini berada di bawah penjajahan uh, kalau kita baca di mana-mana undang-undang antarabangsa uh, kita akan dapati uh, bahawa negara yang ada di bawah penjajahan penduduk-penduduk asalnya ada hak untuk bangkit menentang penjajahan dengan menggunakan apa cara sekalipun. Bacalah dalam mana-mana undang-undang antarabangsa dalam Statute Rome ke dalam undang-undang yang ditulis uh, di bawah UN dan sebagainya. Kata-kata ini sangat jelas. Dan so, selagi mana negara kalian dijajah, maka kalian ada hak untuk bangkit dan mempertahankan negara kalian menghalau keluar penjajah-penjajah tersebut dengan apa cara sekalipun. Bukan sahaja dengan rundingan, bukan sahaja duduk berbincang tetapi juga dengan menggunakan kekuatan senjata khususnya bila mana penjajah itu sendiri datang ke negara kalian dengan menggunakan kekuatan senjata dan kita dapati bahawa benda ini bila kita sebutkan tentang negara kita Malaysia yang kita kasihi orang tidak membantah bila mana kita sebutkan bahawa kita telah dijajah oleh Portugal oleh Belanda oleh British oleh Jepun maka orang faham bila mana mereka melihat ada kebangkitan-kebangkitan bersenjata yang dibuat oleh apa pahlawan-pahlawan seperti Mat Kilau Mat Saleh Datuk Bahaman dan sebagainya orang akan kata eh betul lah. Diorang ni lawan pakai senjata tetapi pada masa yang sama penjajah akan katakan bahawa mereka ini pengkhianat. Ha, mereka ini teroris, mereka ini pengganas ha, yang cuba nak menimbulkan kekacauan dan sebagainya. Tetapi bila mana kita sebut tentang isu Palestin yang juga dijajah oleh Zionis Israel pada hari ini, kita kata eh betul lah rupanya Hamas ni kenapa? Dia sebut nak lepaskan roket pula ha, masuk ke dalam tanah haram Israel. Eh betul lah Hamas ni kenapa pula dia tak nak bersetuju untuk bagi sebahagian tanah Ha, bumi Palestin ini kepada orang-orang Israel. Maka kita punya kefahaman berkenaan dengan isu itu berbeza ataupun kita double standard terhadap isu tersebut. Ha, kalau kita lah di bumi Malaysia, kita duduk dalam keadaan yang aman, tiba-tiba negara kita datang dijajah oleh negara uh, Alif Bata sekalipun, maka kita takkan katakan eh tak apalah, kita dah lama sangat ni berjuang, 70 tahun dah berjuang. Ha, dah banyak sangat habis resources, dah banyak sangat habis masa, habis tenaga. Kita bagi je lah Terengganu, Kelantan, Pahang, kita bagi kepada Alif Bata. Kita duduklah di baki negara yang lain. Adakah kita akan bersetuju? Pasti ini tidak. Kita tidak akan bersetuju dan kita akan pastikan tidak ada satu inci pun tanah Melayu dan tanah Malaysia ini pergi ke tangan-tangan tangan-tangan penjajah. Maka mereka di bumi Palestin mempunyai hak yang sama. Mereka berdepan dengan penjajahan yang sama, mereka berdepan dengan kezaliman yang sama. Maka mereka punya hak dan mereka perlu mempertahankan bumi ini lebih-lebih lagi bilamana bumi ini bukan semata-mata milik mereka orang-orang Palestin tetapi pada masa yang sama kesucian tanah ini kesucian kiblat pertama orang-orang Islam kesucian Masjid Al-Aqsa itu juga sedang diceroboh dan cuba dimusnahkan oleh oleh para penjajah. Itu pertama yang kita kena faham. Ada sebenarnya itu saja cukup untuk kita bercakap tentang Hamas. Yang kedua yang perlu kita faham ialah di dalam bumi Palestin ini ada beberapa pecahan. Dan pecahan-pecahan ini yang paling utama ialah pecahan Hamas dan juga pecahan Fatah Orang kata tak payahlah sibuk sebut tentang pecahan-pecahan ini Sebabnya kalian akan menggambarkan tentang perpecahan dalaman orang-orang Palestin yang berlaku Saya sebutkan, kita perlu sebutkan tentang apa nama perbezaan yang ada di antara kedua-dua kelompok ini Kerana perbezaan yang ada di kalangan mereka adalah perbezaan mendasar Perbezaan fundamental Di mana ada satu pihak yang nak mempertahankan dan membebaskan bumi Palestin dengan bertunjangkan kepada agama Islam, ada pihak yang nak bebaskan dengan kefahaman sekular. Ada pihak yang nak bebaskan dengan menggunakan kekuatan senjata, ada pihak yang nak hanya semata-mata duduk di meja rundingan. Ada pihak yang nak berjuang untuk membebaskan Palestin, ada pihak yang berjuang hanya untuk mempertahankan kerusi dan uh, uh, membolot kekayaan negara. Maka bila mana perbezaan-perbezaan ini sangat-sangat mendasar, maka perlu juga kita sebutkan uh, tentang perbezaan kedua-duanya. Selepas daripada itu terpulanglah kepada kalian nak sokong yang mana, ke, nak kata yang mana betul, yang mana salah tu. Nak ikut naratif yang diboykakan dan disebutkan oleh musuh, ataupun nak baca sejarah dan faham sebenar-benarnya apa yang berlaku itu terpulang kepada kepada kalian masing-masing. Dan uh, kita tahu bahawa uh, parti yang pertama sekali berada di bumi Palestin berjuang secara rasmi ialah parti Fatah. Ah, Palestinian Liberation Organization PLO yang mana Fatah itu ditubuhkan pada tahun 1956. Dan sebenarnya Fatah itu sejak daripada awal mereka juga memperjuangkan pembebasan bumi Palestin melalui kekuatan bersenjata oleh kumpulan-kumpulan yang disebut namanya sebagai Fidaiyin. Ah, dan Fidaiyin-Fidaiyin ini mereka berjuang ah, di bumi Palestin ah, dengan mengadakan ah, pemberontakan, dengan mengadakan serangan, serangan gerila dan sebagainya Ha, dan sepanjang uh, perjuangan itu mereka yang diketuai oleh Yasser Arafat uh, terpaksa berpindah daripada negara ke negara uh, untuk jadikan base uh, perjuangan mereka dengan sebab uh, mereka berdepan dengan begitu banyak tentangan uh, maksudnya daripada awal tu sebenarnya orang-orang uh, Fatah juga berjuang dengan menggunakan kekuatan senjata uh, mereka berada di Syria kemudian berpindah ke Tunisia kemudian berpindah ke Jordan kemudian berpindah ke Lebanon sampailah akhir sekali mereka berpatah balik ke bumi Palestin Maka sejak uh, awal itu juga uh, mereka berjuang uh, dengan kaedah tersebut sampailah kepada satu titik uh, yang mengubah posisi mereka yang kita akan sebutkan sekejap lagi. Lagi satu kumpulan yang namanya Hamas sebelum daripada ini berjuang di atas nama Ikhwanul Muslimin. Uh, Ikhwanul Muslimin yang asasnya di Mesir tetapi mereka ada cabang di bumi Palestin uh, yang disebut sebagai Ikhwanul Muslimin Palestin dan mereka berjuang tidak dengan senjata tetapi mereka berjuang dengan mendekati aka umbi dengan menggunakan pendidikan dan kebajikan sebagai dua elemen teras untuk memikat dan menarik semangat orang-orang muda untuk mempertahankan dan memperjuangkan isu pembebasan Palestin. Maka mereka duduk dalam keadaan ini sampailah kepada satu peristiwa iaitu peristiwa Intifada 1987 di mana bila mana berlakunya Intifada kedua-dua pihak Fatah dan juga Hamas melihat bahawa mereka perlu untuk memimpin kebangkitan tersebut. Fatah pun nak pimpin Hamas pun nak pimpin. Maka yang berjaya untuk memimpin kebangkitan ketika itu ialah Hamas. Ha, sebabnya apa? Ha, sebab mereka yang telah mendekati akar umbi, mereka dekat dengan masjid, mereka dekat dengan para pemuda ha, dan Fatah ketika itu dia baru balik daripada luar sambung perjuangannya di bumi Palestin. Ha, maka dia tidak dekat dengan masyarakat tempatan. Maka Fatah dia tengok eh rupa-rupanya Hamas ini yang ditubuhkan ha, bersempena dengan intifada pada tahun 1987 itu semakin lama semakin kuat. Uh, kita tengok negara-negara Arab uh, semuanya tidak lagi mahu kami berada di negara mereka bantuan kewangan yang sebelum ini datang daripada negara-negara Arab uh, disekat uh, dan tidak lagi diberikan kepada Fatah maka apa yang berlaku Fatah dia kata kita dah tak ada apa yang kita boleh buat kita kena jadi orang yang berkuasa di bumi Palestin dan kita perlu diiktiraf oleh negara-negara uh, luar caranya apa kita duduk di meja rundingan dan mereka duduk di meja rundingan bersama-sama dengan Zionis Israel dengan US sebagai pengantara dan mereka tanda tangan satu perjanjian yang namanya Perjanjian Oslo pada tahun 1993 yang memberikan hak lebih 80% bumi Palestin dijajah dan diperintah oleh Zionis Israel. Apa yang mereka dapat sebagai pulangan? Mereka dapat kuasa bukan sebagai kerajaan pun. Mereka dapat kuasa sebagai majlis perbandaran. Ha, yang ada kuasa untuk tengok sikit tanah kat sini, ha, uruskan sikit penduduk di sini dan mereka tak diberikan hak pun untuk ada tentera mereka sendiri. Yang mereka hadir ada adalah pihak sekuriti dan salah satu syarat daripada perjanjian Oslo itu ialah pihak sekuriti mereka kena bekerjasama dengan tentera Israel untuk menjaga keamanan negara Arab Israel itu sendiri. Ha, maka sejak daripada itu berlaku perubahan ha, perjuangan daripada kedua-dua pihak dan kalian boleh baca, kita tak nak cerita terlalu panjang, boleh baca apa yang berlaku pada tahun 2006, bila mana berlaku pilihan raya, boleh baca usaha-usaha yang dibuat untuk menyatukan kedua-dua pihak tetapi mereka tidak dapat bersatu dengan sebab ada satu syarat yang diletakkan oleh Fatah yang tidak boleh diterima oleh Hamas iaitu apa syaratnya? Syaratnya semua senjata yang ada di tangan Hamas di brigade Izzuddin Al-Qassam kena diserahkan kepada Fatah supaya Fatah menjadi satu-satunya kuasa yang ha, mempunyai senjata mempertahankan bumi Palestin ha, dan Hamas pastinya tidak akan bersetuju dengan syarat tersebut sebab mereka sudah ada pengalaman mereka sudah lihat bagaimana Fatah bekerjasama sebenarnya bersama-sama dengan musuh maka tidak berjaya disatukan sampailah kepada tahun ini sepatutnya ada pilihan raya pada bulan 5 yang lepas pilihan raya Palestin yang sepatutnya boleh membentuk satu kerajaan perpaduan yang boleh memerintah Palestin secara bersama tetapi pada hari-hari terakhir diumumkan oleh presiden Mahmud Abbas yang datang daripada Fatah pilihan raya ini kena ditangguhkan dengan alasan penduduk-penduduk Kota Al-Quds tidak diberikan izin oleh Zionis Israel untuk masuk dalam pilihan raya sedangkan hakikatnya semua orang tahu sebab apa ditangguhkan pilihan raya tersebut sebabnya kumpulan yang nak bertanding atas nama Fatah ada lima ataupun enam kumpulan yang telah berpecah belah yang tidak bersatu dan dia nak masuk bertanding dalam pilihan raya melawan Hamas yang masuk dan bertanding atas satu nama sahaja maka dia takut kalah dalam pilihan raya ditangguhkan sekali lagi usaha penyatuan tersebut dan sehingga kini Gaza dan Ramallah tepi barat dan Gaza Fatah dan Hamas berada dalam keadaan berpecah tetapi kita doakan kebatilan akan terkubur Uh, yang hak akan terus tegak dan mudah-mudahan yang betul-betul memperjuangkan isu Palestin dan pembebasannya akan diberikan cahaya dan laluan oleh Allah untuk terus memimpin umat bukan saja umat Palestin tetapi umat secara keseluruhan di seluruh dunia uh, untuk sampai kepada sasaran akhir kita pembebasan kiblat pertama orang-orang Islam. Baik, masya-Allah. Uh, sebut tadi tentang bagaimana FATA bekerjasama dikatakan daripada tadi FATA uh, perjanjian Oslo 1993 dan sebagainya uh, 80% diserahkan kepada Zionis untuk memerintah 20% itu pun sekadar seperti majlis perbandaran sahaja baik dan ini soalan terakhir daripada penonton kita tapi sebelum itu sahabat-sahabat dah nampak saya tukar background inilah design t-shirtnya boleh beli di ruangan link Okey, selain daripada uh, yang ini, okey. Scarf ini dan tuan tuan scarf ini tak nampak sangat. Ha. Okey, scarf ini. Okey. Boleh beli di link yang sama. Baik, soalan terakhir. Nama dia Ifti Fazuddin Amir. Adakah negara Arab sekeliling Palestin bersekongkol dengan Zionis secara sukarela seperti diuar-warkan oleh Israel sendiri? Adakah Malaysia bersendirian sebab negara bersempadan Palestin juga menutup sempadan mereka seketat-ketatnya? Uh, bila kita bercakap tentang negara-negara Arab yang berada di sekitar uh, Palestin, maka kita akan malu sendiri. Sebab apa kita malu sendiri? Sebab sebenarnya uh, ia menampakkan satu strategi yang sangat cantik yang digunakan oleh Zionis Israel dalam mereka nak mempertahankan negara haram mereka. Uh, dan saya selalu sebutkan bahawa orang-orang Israel ini Uh, dan orang-orang Yahudi secara amnya bila mana mereka berjuang mereka akan uh, berada uh, seolah-olah mereka sedang bermain chess uh, bermain catur uh, sebab setiap tindakan yang mereka buat tidak ada tindakan yang sia-sia tidak ada tindakan yang tidak dianalisa terlebih dahulu dan uh, tindak balas daripada orang yang berada di hadapan mereka pun mereka sudah uh, tahu senario 1 2 dan 3 dan bagaimana mereka nak berdepan dengan senario-senario uh, tersebut sebab itulah kalau orang kata kepada saya betul ke tuan Adik bahawa setiap kali serangan berlaku di bulan Ramadan itu sebabnya orang-orang Zionis Israel ni dia nak berdepan dengan orang Islam pada bulan Ramadan sebab dia tahu orang Ramadan sedang berpuasa orang Ramadan orang sedang lembek dan sebagainya maka saya jawab tidak dia tidak berlaku dengan sebab dia adalah bulan Ramadan tetapi dia berlaku dengan sebab ada sebab-sebab tertentu yang Zionis ambil iktibar yang jadikan mereka menyerang pada bulan Ramadan. Ataupun uh, dengan peristiwa-peristiwa yang kebetulan berlaku pada bulan Ramadan. Begitu juga orang kata, eh betul ke Zionis ni diserang sekolah-sekolah? Uh, sebab dia nak runtuhkan institusi pendidikan di bumi Gaza? Uh, saya jawab tidak. Sebab kalau dia nak musnahkan sekolah, dia dah musnahkan semua sekolah yang ada. Uh, tetapi jumlah sekolah yang dimusnahkan sangat-sangat uh, sedikit dan sebahagian besar bukannya diserang secara terus, tetapi menjadi menjadi uh, orang kata apa terkesan dengan serangan yang berada di sekitarnya. Ha, maksudnya mereka buat setiap uh, tindakan mereka secara uh, studied uh, selepas uh, pemikiran yang sangat-sangat uh, Analytical, berstrategik dan uh, dengan sebab itulah mereka boleh uh, menjadi negara yang sangat kuat pada hari ini dan mereka berdepan dengan orang-orang Islam dan yang dengan cukup-cukup cerancang. -cukup uh, sedangkan kita ni orang-orang Islam tu kecitanya kita berdepan dengan uh, mereka dengan musuh-musuh ini uh, seolah-olah kita sedang bermain bola. Uh, kita tengok ai uh, bola ni orang datang, bola sebelah kanan, kita pun semua lari, eh lari di sebelah kanan. Eh bola sebelah kiri, eh kita lari, kita tengok eh Ronaldo datang ni, kejar, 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 kena defend. Eh kalau Messi yang datang tak apa, Messi ni tak power sangat, kita biar je dia lari seorang-seorang. Contoh lah, jangan orang yang menyokong Messi marah pula. Contoh, maksudnya tuan-tuan dan puan-puan, orang Islam ni dia tidak berstrategi dalam berdepan dengan Islam dalam membawa dakwah dia dalam membawa syariat yang dia nak per, dia, yang dia nak junjung Ha, berbeza dengan orang-orang Yahudi itu sendiri. Ha, dan sebab itulah kita lihat sejak daripada awal negara-negara Arab yang berada di sekeliling Israel itu telah pun diolah dan dicantikkan sampai kan mereka ini boleh menjadi negara-negara yang menyokong Israel dan tidak menyokong Palestin. Ah ha, buktinya kita tengok bahawa dua negara yang paling dekat dengan Israel yang sepadannya paling besar dengan Israel iaitu negara Mesir dan juga negara Jordan adalah dua negara yang paling awal buat hubungan normalisasi bersama-sama dengan Zionis Israel iaitu eh, negara Mesir dia buat perjanjian Camp David bersama-sama dengan Israel eh, pada tahun 1979 dan eh, Jordan dia buat perjanjian Wadi Araba bersama-sama dengan Israel pada tahun 1994 dan kedua-duanya adalah eh, tindakan yang terancang yang berjaya menjadikan Negara-negara ha, sekitar daripada negara Israel itu negara yang dekat dengan Israel dan tidak boleh berperang secara terus dengan Israel Selepas perang terakhir yang berlaku sebenarnya antara Israel dan negara-negara Arab iaitu pada tahun 1973 Selepas 1973, 1973 tak ada dah negara yang lawan dengan Israel secara, secara direct yang ada hanyalah pertempuran antara Israel dengan faksi-faksi dengan kumpulan-kumpulan yang ada dalam negara-negara tersebut. Ha, contohnya dia lawan di Lubnan pada tahun 2000, dia bukannya lawan dengan negara Lubnan tetapi dia lawan dengan Hezbollah yang berada di Lubnan. Hari ini dia berlawan dengan Gaza, ha, dia bukannya berlawan dengan Palestin secara keseluruhan tetapi dia berlawan dengan Brigade Izzuddin Al-Qassam. Jadi tahun 1973, 73 itu sebenarnya adalah tarikh terakhir yang menandakan adanya pertempuran secara direct antara negara-negara Islam dengan Zionis, dengan Zionis Israel. Tuan-tuan dan puan-puan, ayah -puan, saya kasih sekalian, kalau kita tengok beberapa tahun yang lepas bila mana naiknya Donald Trump, lelaki berambut oren yang menjadi presiden US, yang paling jahat dalam sejarah Palestin untuk orang-orang Palestin, dia berjaya melakukan banyak benda. Antaranya dia berjaya tukarkan lokasi embassy US Daripada Tel Aviv ke Kota Al Quds, dia berjaya juga untuk menggalakkan usaha pengilhakan pembukaan penempatan penempatan haram baru di kawasan-kawasan Palestin dan yang lebih penting ialah dia berjaya untuk menggalakkan negara-negara Arab melakukan hubungan normalisasi bersama-sama dengan Zionis Israel yang bermula dengan UAE kemudian dituruti oleh Bahrain, Morocco, Sudan, Oman dan abang long besar mereka iaitu Arab Saudi. Jadi mereka buat hubungan dengan negara-negara ini dan walaupun sebenarnya sebelum daripada ini mereka sudah pun tidur tidur sekatip, tidur sebantal. Tetapi selepas naiknya Donald Trump mereka menanggalkan topeng-topeng nifak mereka dan menampakkan wajah mereka yang sebenar yang sebenarnya berada bersama-sama dengan orang-orang Israel. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, satu benda yang perlu kita faham, walaupun pemimpin-pemimpin negara-negara Arab ini berada dekat dengan Israel, tetapi sebenarnya penduduk-penduduk mereka adalah penduduk-penduduk yang dekat dan pro kepada Palestin dan antara buktinya yang kita boleh tengok ialah contohnya bila mana Morocco dihantarkan ke Morocco seorang diplomat daripada negara haram Israel dihantarkan ke Morocco dan diplomat tersebut envoy diplomatik yang memegang title sebagai duta Israel ke Morocco ketika itu dia duduk, dah duduk dah berada di Morocco selama 6 bulan tetapi dia tak dapat nak cari satu tempat yang boleh disewakan kepadanya oleh penduduk Morocco itu sendiri untuk dijadikan sebagai pejabat. Tak ada orang yang sudi sewakan kepada dia tempat untuk dijadikan pejabat uh, uh, sebagai kedutaan Israel di Morocco itu uh, tetapi dia terpaksa bekerja di bilik hotelnya. Enam bulan dia bekerja di bilik hotel tak dapat jumpa tempat untuk disewakan dan dijadikan sebagai embasynya uh, sebabnya orang-orang Morocco itu sendiri tidak menyokong Israel dan tidak menyokong uh, penjajahan ke atas Palestin. Sampaikan ah, pada hari ini kita tengok ah, kerajaan Morocco sebenarnya ah, sedang berundur ah, daripada normalisasi dan nak kembali menyokong ah, perjuangan Palestin ah, maka itu hakikat yang sangat pahit untuk kita telan walaupun rakyat berada bersama-sama dengan Palestin tetapi mereka terikat dengan kerajaan yang ada di atas kerajaan yang sedang memerintah mereka. Dan apa yang Nadi sebut itu sebenarnya memang sangat menduka ceritakan kita cerita bagaimana penyakit al cintakan dunia, takut mati itu semakin meresap di dalam uh, umat Islam itu sendiri. Ya, yeah. Namun apa-apa of course sudah tentu banyak lagi benda yang kita boleh bincangkan dan banyak benda lagi saya percaya Nadir juga mahu kongsikan dengan kita tetapi kita juga perlu faham bahawa waktu di Malaysia telah 11.10 minit dan uh, di Gaza sekarang lebih kurang dalam hampa pukul 6.10 minit jadi uh, lagi satu jam lebih akan solat maghrib di situ sedangkan Nadir barangkali belum lagi solat asar sebab tadi 7 minit baru az azan. Saya nak mengumumkan sesuatu yang sebenarnya saya pun tak bincang dengan Nadir. Bagi menyokong usaha Cinta Gaza Malaysia yang dipimpin oleh sahabat saya uh, Nadir di Gaza maka kami di Multiracial Reverted United Muslim MRM uh, dengan ini kami uh, Insyaallah kami akan menyalurkan sumbangan direct daripada kami tanpa perlu kami berada di sana mungkin tak banyak tapi pada usaha Nadir di situ dan moga Allah berkati dan lindungi sahabat saya ini kerana masya Allah bukan saja beliau berada di Gaza dengan uh, seorang balu uh, yang kematian suaminya yang syahid okay dan orang anak. Jadi sebagai usaha menyokong eh uh, nadir di situ, maka kami di MRM uh, insya-Allah kami akan sumbangkan untuk pendahuluan, kami akan sumbangkan 5000 ringgit daripada uh, MRM itu sendiri Kan esok kepada uh, tabung cinta Gaza Malaysia dan seperti biasa, penjualan tissue yang telah saya maklumkan tadi juga akan disalurkan kepada beliau setelah uh, berakhirnya tempoh jualan itu. Dan insya-Allah dia bukannya hanya sekadar warm warm chicken shit dalam uh, melakukan sesuatu, ya, yeah. mungkin khabar cerita tentang dia, tetapi di sebalik tabir kami masih melakukannya. Harap-harap ini permulaan uh, kepada uh, sokongan kita kami dari MRM dan juga rakyat Malaysia kepada uh, sahabat kita, saudara kita di Gaza, ya. Yeah. Jadi Nadir, mungkin kata-kata terakhir, kata-kata perangsang, kata-kata motivasi untuk uh, semua yang sedang menonton kata-kata untuk mereka sebagai penutup. Baik, uh, saya nak kongsikan satu kisah yang saya dah kongsikan banyak kali uh, di dalam siri-siri live sebelum daripada ini tapi mungkin hari ini kita ber berjumpa dengan audiens yang baru, uh, saya nak ceritakan tentang kisah seorang murabi, seorang pengasas kepada perjuangan Hamas dan juga perjuangan Briged Ezuddin Al-Qassam. Yang mana uh, bila mana kalian dengar tentang cerita ini maka kalian akan uh, tidak pelak uh, dengan perjuangan yang sedang berlaku di bumi Palestin. Uh, kalian tidak akan pelik dengan kesudian dan kesanggupan penduduk-penduduk Palestin ini mengorbankan harta mereka, tanah mereka, bumi mereka, nyawa mereka, anak-anak mereka uh, bukan untuk bumi Gaza itu sendiri tetapi untuk menyahut seruan yang datang uh, pada awal perang itu daripada penduduk-penduduk Makdisiyin, uh, Baitul Maqdis yang nak mempertahankan kesucian uh, Masjid Al-Aqsa. Dan pejuang ini, pengasas ini Namanya ialah Dr. Ibrahim Maqadimah Dr. Ibrahim Maqadimah sebenarnya dihidup sezaman Dengan Syekh Ahmad Yassin Dan sezaman dengan Dr. Abdul Aziz Rantisi Tapi mungkin di luar daripada bumi Palestin Namanya jarang disebut dan jarang kita dengar Tetapi Dr. Ibrahim Maqadimah ini Ada satu kisah berkenaan dengannya Yang menunjukkan bagaimana nilai seorang murabbi itu Berjaya membentuk generasi pelapis Yang menjadi pejuang-pejuang pada hari ini Aa, dan kisahnya ialah satu hari Dr. Ibrahim Maqadimah Dia duduk di dalam sebuah halakah bersama-sama dengan para pemuda Dan dia sedang memberikan tausiah, aa, peringatan, tazkirah, semangat kepada para pemuda ini Untuk meneruskan perjuangan pembebasan aa, bumi Palestin. Maka dalam tempoh dia memberikan aa, pengisian tersebut Datang seorang lelaki tergesa-gesa kepada Dr. Ibrahim Maqadimah Dan disebutkan sesuatu ke telinga Dr. Ibrahim Maqadimah dan uh, dalam keadaan dia takut-takut dia uh, uh, meninggalkan majlis tersebut uh, maka orang tengok Dr Ibrahim Makadima relax ya walaupun dah ada orang ni datang dengan keadaan terburu-buru uh, membisikkan sesuatu ke telinganya tetapi tidak berubah mimik muka Dr Ibrahim Makadima melainkan bila mana dah habis pengisian tersebut barulah dia bangun dan meninggalkan majlis tersebut uh, dan pergi uh, menguruskan urusan sebagaimana yang dibisikkan oleh lelaki tadi maka orang pun jumpa dengan lelaki tersebut selepas daripada itu dia tanya kepada lelaki tersebut, apa sebenarnya yang kau bisikkan kepada Dr. Ibrahim Makarimah? Yang mana kau datang dalam keadaan takut-takut, dalam keadaan tergesa-gesa tetapi uh, Ibrahim Makarimah masih lagi berada dalam keadaan yang tenang dan baik. Maka lelaki itu disebutkan kepada pada pemuda yang duduk. Dia kata sebenarnya ketika mana Dr. Ibrahim Makarimah sedang menyampaikan pengisian kepada kalian, anak kepada Dr. Ibrahim Makarimah ini dia pergi ke laut untuk mandi laut. Dan bila mana dia pergi mandi laut, Allah takdirkan dia lemas ah, mati tenggelam di dalam lautan. Maka jenazah dia berjaya dikeluarkan dan aku datang berbisik kepada Ibrahim Maqadimah untuk bagi tahu tentang apa yang berlaku dan aku bagi tahu bahawa anaknya berada di hospital tunggu ayahnya datang ah, dalam, keadaan, ah, pun, uh, uh, dalam keadaan sudah pun tenggelam dan sudah pun jenazahnya tunggu ayahnya datang untuk dimandikan dan dan diuruskan. Maka orang semua hairan dia kata, macam mana uh, anak kepada Dr Ibrahim Maqadimah telah pun mati dan berada di hospital tetapi Dr Ibrahim dia tak bangkit meninggalkan majlis itu sampailah habis majlis barulah dia pergi tengok anaknya maka selepas daripada itu mereka berjumpa dengan Dr Ibrahim Maqadimah semula dan mereka tanya kepada Ibrahim Maqadimah sebab apa kau tak tinggalkan uh, wahai doktor uh, majlis tersebut untuk kau pergi tengok anak kau yang telah pun mati maka Ibrahim Maqalimah disebutkan kepada para pemuda tersebut dia kata aku ketika itu sedang memberikan pengisian sedang memberikan semangat sedang memberikan tausiah dan peringatan kepada kalian pemuda-pemuda yang masih lagi hidup maka untuk apa aku meninggalkan para pejuang yang masih lagi hidup dan akan meneruskan perjuangan aku untuk aku pergi tengok jenazah anak aku yang telah pun mati dan takkan pergi ke mana-mana maka tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, kita kena banyak muhasabah. Uh, kita ni kadang-kadang orang panggil program datang jom uh, kita tengok Brother Firdaus dengan Nadir malam ni dia nak bercerita uh, kita kata alamak tak boleh lah malam ni ada uh, perlawanan Euro uh, tak boleh kita dengar perisian tentang Palestin hari ni sibuk dengan uh, Euro uh, ataupun uh, ada orang datang ajak kita dengar perisian di masjid uh, datang ustaz uh, tertentu ke masjid kita untuk bagi perisian uh, kita kata alamak tak boleh lah Ha, malam ni aku dah janji dengan isteri aku nak makan dekat luar nanti kan aku kena tidur kat luar pula ha? sebab isteri aku ha, tak bagi aku masuk rumah dan sebagainya ataupun kalaulah kita kata kita ada usrah ke kita ada program ke tiba-tiba anak kita demam panas terus seronok kita ui dapat alasan ni tak payah pergi usrah anak aku demam panas mesti sahabat-sahabat aku faham ha, bahawa aku perlu mementingkan kesihatan anak aku aku kena bawa dia pergi ke klinik tuan-tuan dan puan-puan Dr. Ibrahim Makarimah anaknya mati dia tak tinggalkan perjuangan, dia tak tinggalkan dakwah, dia tak tinggalkan majlis Sampailah dah selesai urusannya dalam kerja-kerja yang melibatkan kepentingan ummah Barulah dia tinggalkan untuk dia pergi tengok apa yang melibatkan kepentingan dia sebagai seorang individu Maka murabi-murabi seperti inilah yang perlu ada di bumi Malaysia Yang perlu ada di dalam negara-negara Islam yang lain Yang perlu ambil contoh daripada semangat murabi-murabi pada Palestin barulah Islam itu akan dibangkitkan semula, barulah Islam itu akan cemerlang semula, barulah Islam itu boleh menjadi rahmat kepada keseluruhan alam bukan saja kepada orang-orang Islam tetapi juga kepada orang-orang yang bukan beragama Islam. Wallahu a'lam. Baik, saya terus bersemangat. Terus bersemangat mendengar cerita Dr. Dr. Ibrahim itu tadi. Banyak mutiara kata-kata yang telah kita dapat daripada sahabat kita, saudara kita Nadir. Datang tengok ramai 500 lebih. Tapi sepatutnya lima ratus lebih, lima eh, ribu pada keesokan harinya. Dan daripada lima ribu itu kepada lima puluh ribu. Kerana setiap daripada kita, ceritakan kepada sepuluh sahabat kita. Harap-harap perkara ini berulang. Dan jangan biarkan isu ini hanya kita sebut, hanya kita kenang. Apabila berlaku sekali lagi serangan daripada rejim Zionis ke atas bumi Gaza ini. Dengan satu kata-kata daripada uh, doktor yang saya ada forum bersama dengan beliau beberapa minggu lepas, di mana beliau berkata, kami tidak akan sesekali meninggalkan bumi Gaza. Kami akan memastikan kesucian Masjid Al-Aqsa terpelihara. Tetapi kalian bantulah kami yang berada di sini, agar kami kekal di sini dan anda kekal di negara anda. Biar kami syahid di negara kami, tetapi anda terus bantu kami. Terus bantu legacy kami di sini. Maka sahabat-sahabat, sama-sama kita melakukan sesuatu, doa kita, sumbangan kita, walaupun satu ringgit kepada NGO-NGO khususnya, Cinta Gaza Malaysia yang berada di situ, yang mereka tahu what is happening on the ground dan sejujurnya, kami tidak dapat satu sen pun. Sebab tu ka kalian tak pernah nampak kami di MRM buat apa-apa promosi untuk ambil dana untuk Palestin. Sebab apa? Sebab Bukan kepakaran kami Maka Lebih baik Disalurkan terus Kepada mereka Yang tahu Sebab Dia kata duit masuk kepada kami Kami tak salurkan Jadi amanah kepada kami Lebih baik Saya salurkan Dan saya kenalkan anda Kepada Cinta Gaza Malaysia Yang dipimpin oleh uh, Saudara uh, Nadir Anduri Dan terus bantu mereka Tak mampu buat semua Jangan tinggalkan semua Moga-moga Sedikit usaha kita Sedikit sumbangan kita Sedikit sokongan kita Allah terima dan moga-moga ini jadi asbab Allah kurniakan rahmat kepada kita untuk dimasukkan ke jannah. InsyaAllah. Hmm. Dan moga sedikit usaha kita juga menjadi asbab kemenangan. Kemenangan dan kebangkitan Gaza dan akan kita dapat kembali bumi Palestin dan Masjid Al-Aqsa itu daripada rejim Zionis. InsyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat, sehingga kita berjumpa dalam uh, program kita pada minggu hadapan perspektif bersama Bro Fridaus dengan temu yang istimewa juga insyaAllah jadi sekali lagi Nadir terima kasih banyak-banyak ya atas kesudian untuk bersama dengan sahabat-sahabat kita moga kita ada peluang lagi untuk berjumpa dan teruskan perjuangan doa kami bersama dengan Nadir dengan sahabat-sahabat di situ dan tolong sampaikan salam kami dari Malaysia kepada semua saudara-saudara kita di Palestin, walaupun saya tak pernah jumpa mereka, mereka tak jumpa kami tetapi umat Islam itu adalah innama mukminu wa ikhwah setiap yang beriman itu bersaudara jazakumullah khairan okey baik sahabat-sahabat semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh